Alright. Hai. Okay, assalamualaikum semua. Selamat tengah hari. Sekarang pukul 12:56. Okay, so kalau nak lagi kuat boleh apply gain filter dekat setting audio. Dah mandi dah. Soalan. Okay, sedikit pengenalan eh. Officially, this is my first video, first live video yang sedikit proper berbanding hari tu. Because hari tu pakai smartphone. Buat waktu malam waktu tu kan. Siapa yang tengok tahulah. Okay. So, my name is Muhammad Izzafiz. Saya adalah pensyarah di sebuah universiti awam. Ni masa ni tengah break, so boleh lelek je lah. Okay, so building PC. Okay, building PC, cable management, troubleshooting PC, semua ni saya punya side job. Maknanya bila time saya free, baru saya buat lah. Sebab hobi. Sebab kalau saya tak buat PC building ni, saya akan godek PC saya tu sampai tak tahu berapa kali sehari, berapa kali seminggu lah. So anyway, let's get to the point of what we are going to do today. Pertama sekali pasal PC building eh. Okay, nak tiru The Verge sikit lah. Okay, korang tengok kamera yang kecil. Sekejap, kamera kecil ni letak sini okay kot. Letak sini sikit. Yang kamera kecil ni saya pakai phone je. Lepas tu saya pakai droid cam. Mantap lah, janji ada. So, building PC sebenarnya memang hanya perlu screwdriver sahaja. Ni. Bezanya satu screwdriver ni besar, satu lagi kecil sikit. Kecil ni biasanya saya guna untuk M.2 sebab skru dia kecil. Okey, boleh je kalau korang pakai yang apa, boleh tukar-tukar mata tu kan. Tapi sebab ini lagi senang, benda tu bertegabur, so ni lah. And then if you are going to use a cable tie, kena ada cable tie cutter ni lah. Ini dah rosak sebenarnya ni, dia punya spring dah tak betul, tapi boleh pakai lagi lah. Okay. So you don't really need Allen key apa jadah yang apa nama tu, The Verge kata tu memang tak perlu pun lah. Thermal paste applicator itu bergantung kepada thermal paste lah. So we cut to the chase. Now, what are we going to build today? Pertama sekali adalah Ryzen 7 5800X. Tak tahu nampak ke tak kat phone ni. Nampak. Tak clear eh? Tak apalah. Okay, Ryzen 7 5800X. Okay, korang tengok depan ni. Webcam ni saya tak tahu di pandangan korang sharp ke tak. Saya tengok macam tak sharp. Apalah. Okay, kemudian kita ada ROG Strix B550 ATX. Okay, sekejap ni letak tepi dulu. Suara clear eh? Bang, casing mana dapat stok? Okay, nanti aku cerita. Sabar. Allah, mana? Mana RAM? Oh, okay, RAM. RAM adalah G-Skill Trident Z Royal. Ada dua kotak kat sini. Okay, so dua kotak ni, kejap. Dia beli berapa ni? Dia bagi 8GB kali 2, 8GB kali 2. So, 16, 32GB lah. Okay, 32GB. And then, SSD ada dua juga. So, dia pakai Samsung SSD 980 NVMe M.2. Satu 500GB, satu 1TB. Usually, yang kecil ni jadi Windows lah. Usually. Yang kecil Windows, yang besar ni jadi storage game ke apalah, media. Apa lagi ada? Okay. The graphic card. So, our main actor today adalah Zotac Gaming. Ni apa? Trinity? Tak sempat nak tengok. Ah yes, Trinity White OC Edition. Okay. Lupa nak bagi tahu. Actually dah bagi tahu tadi, tapi sebab dah bagi tahu kat awal-awal tadi yang saya buat benda ni semua part time, so saya tak supply apa-apa barang pun dalam build ni. Semuanya customer bagi. Kalau ada yang saya supply tu, bukan supply lah, tapi tolong belikan atau tolong carikan. Okay, contohnya macam customer dia nak buat PC, dia dah hantar barang, tiba-tiba tertinggal something, saya boleh orderkan lah. Okay, kemudian sekejap, tak perlu. Kemudian kita ada 9 UniFan. Okay, we have 9 UniFans here. Untuk sesiapa yang tak familiar dengan UniFan ni, satu kotak ni ada 3 fan. Dan harga sekotak ni ringkasnya 350. So 350, 350, 350.
fan sahaja, kan? Baru fan, eh? Baru fan. Okay. Untuk menambahkan lagi perisa Tom Yum kita, kita ada Lianli Streamer. Okay, satu untuk 24 pin, satu lagi untuk 8 pin. Okay. Betul lah. Okay, betul. Okay, dan prosesor kita yang panas ni, sebab AMD, AMD panas kan? Okay. Akan disejukkan oleh ROG Ryujin 240. Okay. Dan dikuatkuasakan, diperkuasakan, alah entahlah, oleh Corsair SFX 750. This is one of the bangsawan punya power supply lah, because dia memang mahal. Kalau kita guna ATX power supply, 750 watt ni kita boleh dapat dalam 400. Brand yang bagus lah macam Silverstone, okay, Superflower, dalam 400 tu dah boleh dapat. Tapi sebabkan Corsair ni dia SFX, okay, lepas tu dia ada rate 80 plus platinum, atas lagi daripada gold lah, okay, platinum. So ringkasnya harga SF750 ni, harga dia macam harga watt dia juga, 700 ke atas. So yes, bangsawan lah. Okay, okay, letak balik semua kat bawah. Okay, oh sorry, first of all, tak adalah first dah, ke jauh ke tengah. Thank you for joining. Ni saja-saja je buat sebab memang saja-saja. Okay, so alamak, casing nak bawa naik susah. Korang tengok macam ni je lah. Okay, so casing adalah tu, Lianli Snow White, Lianli O11 Dynamic Mini Snow White Edition yang semua putih. Okay. So, ramai yang tanya tadi, masa post gambar tadi pun ramailah tanya, mana dapat case ni? Okay. Ringkasnya, case ni merata out of stock. Memang semua tempat out of stock, dah tanya macam-macam seller. Ada seller yang siap kata order kat supplier 5 dapat 1. Ada yang tak dapat langsung. Ada yang pre-order cancel. So, memang tak ada. Lianli O11 Dynamic ni ada 3. Black, white. White ni yang dicampur-campur black and white. Satu lagi yang total white. Ni snow white lah. Okay, yang kat bawah ni snow white ni. So yang snow white ni memang sangat laris. Dia memang merata-rata tempat habis. So siapa yang dapat tu beruntung. Yang tak dapat-dapat tu cubalah mencari lagi. Harga dia lebih kurang 400 lebih. Macam tu lah ke 500. Okay. Ini pasang V. Ah yes. GPU akan dipasang secara vertical. Okay. Dah ada vertical riser kat sini. Rasanya ni 4.0 kot, dia tulis tak? Sebab owner bagi macam ni je. Dia tak, dia tulis tak? Siapa yang pakar? How do I know whether that riser is 3.0 or 4.0? Ada siapa boleh jawab? Tak ada, okay, tak apa. Okay, so seperti mana yang pernah berlaku dekat first video build hari tu, saya jenis yang pasang dan sembang. Okay. Bukan pasang gitu-gitu je. So, sambil-sambil pasang tu, kita bersembang lah. So, sambil-sambil saya pasang ni, if you guys have any question, boleh tanya dekat ruangan komen. Dan kalau saya ternampak, saya perasan, saya akan tolong reply lah. Otherwise, orang lain pun boleh tolong pasang. Okay, saya pernah explain ni masa first video dulu. Tak apalah, saya explain dia sekali lah. Pasang PC ni, dia ada order dia. Not necessarily kena follow order tu lah. Tak adalah macam kena buat nombor 1 dulu, baru kena buat nombor 2, baru kena buat nombor 3. Dia tak ada. Dia tak ada order yang wajib. Tapi kebiasaannya, bila kita pasang PC, the first thing yang kita buat adalah kita akan settlekan segala benda dekat motherboard dulu. Okay. That means first kali processor. Okay. So kita buat dululah. Okay. So tengok tu processor. Okay. Sorry, motherboard. Okay. So kita keluarkan dulu. Okay. Kebiasaannya bila kita install motherboard ni, cara yang biasa dibuat lah. Okay. Ialah kita keluarkan motherboard ni daripada dia punya anti-static plastik. Anti-static bag. Kita letak plastik atas kotak atau atas meja ke apa ke, dan kita letak motherboard atas tu. Ini perkara biasa lah yang kita buat. Okay. So as you can see, this motherboard is quite big. Ni ATX punya size, eh. Kalau micro ATX, dia mungkin sampai sini je. Kalau ITX, sampai sini je. Okay, so ni ATX besar.
Okey, dan benda pertama yang kita akan buat adalah kita akan install processor. So, processor kejap. Nampak ke mic ni? Mic pula. Apa? Phone ni. Yang mana korang nampak, nampak lah. Sebab tripod pun tripod bodoh je ni. Tak cukup berat nak handle phone ni. Bolehlah tu. Bolehlah. Okey, jadi pertama sekali kita akan install processor. So, confirm processor adalah Ryzen 7 5800X. Okey, so untuk AMD, okey, hari tu pun install AMD juga, tapi tak apalah, kita cerita balik. AMD punya installation processor berbeza dengan Intel. Okey, sebab AMD dia punya pin ada dekat processor. Ya. Yeah. Okey. Pin dia berada dekat processor. Intel pin dia ada dekat soket. So untuk AMD first, kita akan buka dulu benda ni. Okay, sampai habis tangkai ni. Lepas tu orientation dia adalah kita akan align triangle. Okay, dekat sudut processor ni ada satu bahagian yang ada triangle kecil. So dekat soket ni pula, triangle kecil itu ke arah kiri atas, penjuru kiri atas. Okay, so kita pun letakkan processor. Make sure lubang dia masuk ngam dan lepas. Tak payah tekan pun, dia memang just letak. Kalau kita salah orientation, tengok contoh eh, jangan bengkok sudah pin ni. Kalau kita salah orientation, kita memang tak dapat nak masukkan pun processor. So kalau tengok eh, contoh, ni orientation yang salah. Okay, this is the wrong orientation dan memang tak dapat masuk pun pin ni. So jangan paksa sebab dah memang salah. So make sure that the orientation is correct and then kita masukkanlah. Nice and easy. Lepas tu kita klik balik. Right? Settle untuk processor. Ada soalan? Ada soalan, tanya terus. Next adalah RAM. Tapi sebelum kita install RAM, ini satu benda yang kita perlu buat. Sekejap, saya SSD dulu lah. Saya SSD dulu sekejap. Mana SSD? Mana? Okay, ni. Okay, so motherboard ni ada dua slot M.2. Dua kot. Satu, dua. Ada belakang ada? Kan tak ada. Okay. So, kita buka dulu. Okay, motherboard yang high-end, macam contoh ni kira high-end lah. Dia biasanya memang akan datang dengan heatsink dekat M.2 tu. Dia, maknanya M.2 SSD kita tu tak akan terdedah lah. Dia akan ditutup oleh heatsink tersebut. Okay. So, this is the first slot. Okay, first slot, second slot kat sini lah, kat bawah ni. So kebiasaannya yang first slot ni yang kita letak M.2 kita yang ada Windows lah, kebiasaannya. Okay, so itulah, lupa nak tanya owner. Owner ada tak dalam ni? Nak masuk Windows kat 1TB ke 500 GB ni? Letak lah 500 sentak. Lupa nak tanya. Sekejap, ambil pisau. Macam lain kelas lah memang lah. That's the benefit of listening to my build. Okay, so installation of M.2 is very straightforward. Kita akan alignkan apa tu? Allah, tak nampak. Sekejap. Bang, letak yang 500. Okey, owner dah respon. Okey, betul lah 500 kat Windows dekat atas. Okey. So untuk install M.2, kita akan alignkan benda ni. Okey, yang ada cangkuk sikit ni ke dekat sinilah. Okey, sampai dia masuk. Bila dia masuk tu, gold contact tu takkan nampak tau. Contoh eh, tengok eh. Sekejap. Okey, ni ada gold contact tu. So bila kita masukkan dekat slot ni, dia memang akan hilang. Tu dia hilang, tak nampak dah gold contact tu. Selagi gold contact tu nampak, maknanya tak masuk habis lah. Okay, so dia akan install kat slot ni. So kita buka lah skru dekat slot ni. Maksudnya kena buka skru dulu tadi. Terlupa pula. Okay, tekan. Make sure dia punya tu align. Lepas tu kita skru. Okay.
Okay, motherboard ni mungkin motherboard yang second hand, sebab kalau motherboard baru, okay, ni satu benda yang nak bagi tahu korang lah. Ni benda yang ramai terlepas pandang. Bila anda menggunakan motherboard yang diberi heat sink dekat dekat tempat M.2 ni, biasanya akan ada thermal pad kat sini. Dekat heat sink tu akan ada thermal pad. Dan ramai yang terlupa nak cabut protective sticker dekat thermal pad tu. Dia lebih kurang macam korang install cooler kat processor tapi lupa nak cabut sticker tu lah. So if your motherboard ada heat sink macam ni, make sure check thermal paste dia tu. Thermal pad dia tu, sticker dia dah cabut atau belum. So kalau belum cabut, kena cabut lah. Kalau tak, doesn't make any difference. Heat tak transfer properly. So lepas pasang SSD, kita pun tutup balik. Okay. Next, yang 1TB pula, kita akan letakkan dekat bahagian bawah. Sorry, kadang-kadang tertengok monitor. Kamera dekat sini. Okay. This is the 1TB punya. So, kita buka lah yang belah bawah ni. Sekejap, bagi kamera hala sekejap. Nampak tak? Nampak tak? Okay. Okay, kepada yang baru join dan juga kepada yang join, thank you for supporting. Okay, this is a non-profit punya kerja lah, sebenarnya saya saja. Alang-alang kalau kita build tu, kita live kan lah. Actually, this is thanks to Tengku Razin lah, korang punya toko hole tu. Sebab dia yang cadangkan. So, without him, tak ada idea lah nak buat benda ni. Okay, ni pun samalah. SSD yang sama, cuma ni 1TB. Masukkan dekat sini. Salah. Patutlah tak boleh masuk. Okay. Lepas tu kita skrukan. Lecturer buat kelas ni, lebih kurang tu. Berapa total key habis ni? Minta maaf lah, tak tahu kena tanya mana eh. Boleh komennya ada tu. Okay. Alright, so macam biasa kita check. Make sure dekat thermal pad ni stiker dah dicabut. Korang nampak aku real, aku nervous sebenarnya ni. Kalau apa-apa jadi kan, ada buat orang ni. Nervous. Okay, settle untuk SSD. Sebabkan meja ni kecil, kita simpan dulu lah. Prof buat kelas ni, korang tu buka perhatian. Okay, nanti akan ada sesi soal jawab eh. Sesi bertanya eh, dengan homework kepada korang. Nanti lepas ni azan, kita akan break kejap. Tak adalah break, tak bercakap je lah. RAM nanti dululah. Okay, sekarang tengah azan zuhur. So, saya akan sambung bil tapi tak bercakap sangat.
Okay, azan dah habis. Okay. So, sedikit explanation eh. Kenapa saya keluarkan AIO ni? Okay. Saya keluarkan AIO ni bukan sebab saya nak pasang AIO. Tapi, kena faham satu benda. Setiap AIO, cara pemasangan dia berbeza-beza. Contohnya, ada AIO yang datang dengan backplate sendiri. Ada AIO yang datang dengan, ada AIO yang guna balik backplate macam AMD ni, dia guna backplate asal lah. This one. Okay. So, the reason saya buka kotak AIO tadi, because saya nak tengok pemasangan AIO ROG Ryuji ni macam mana dekat AMD processor. Okay, jadi bila saya tengok dekat manual tadi, saya kena remove bracket ni. Okay, sekejap. Bracket ni saya kena remove. Dua ni. Lepas tu yang lain tak payah buat apa-apa. Sekejap. Bracket tu kena remove. Ni korang boleh tengok manual ni kalau korang nampak lah. Sekejap. This one. Okay, so we have to remove the bracket. Tapi backplate tu kita tinggalkan. Kemudian kita kena install screw dia lah. Benda-benda ni kita kena buat masa ni supaya nanti kalau kita dah termasukkan, dah terpasang motherboard dalam case, dia jadi susah lagi. Ada ting-tong. Biar. Apa tadi? Okay, so untuk AMD kita kena pasang screw dia. Sekejap. Kuih mana ni? Alah, Fidaus tengok je lah sambil-sambil. So, kita kena pasang ni. Okay. Okay, korang break kejap. Ada post lah. Ni dah panggil-panggil. Sekejap eh. Okay, sorry, ada iklan sikit tadi. Post laju. Biasanya dia letak je barang, tapi kali ni dia nak orang attend dia pula. Okay, so sambung eh. Untuk AMD, kita kena install screw ni. Actually, memang patut buat sekarang pun sebab tak ada apa yang support backplate ni. Nanti motherboard tu, nanti backplate ni boleh jatuh. So, kita pasang screw ni sekarang. Curi tulang dulu. By the way, setting live hari ni tak ada extra lighting apa-apa eh. Cuma natural light kat luar tu. Tapi kejap, kalau on lampu ada beza tak? Terang sikit kot. Ya, kat lampu lah. Okay, nice. So, kita simpan balik AIO ni. Nanti bila kita nak dah masukkan baru pasang. Okay, ada satu benda yang nak highlight. Dah cerita masa first video dulu. AMD, dia datang dengan bracket. Dengan backplate. So, kadang-kadang kita tak pakai bracket atau backplate tu. Okay. But make sure benda ni disimpan semula. Okay, ni. Ni dengan backplate tadi kalau tak pakai, jangan buang. Simpan balik dalam kotak motherboard. Kalau tak nanti, kalau motherboard korang ada problem. Okay, manufacturer biasanya ataupun kedai lah. Okay, dia nak make sure benda ni ada. Kalau tak ada nanti, dia reject korang punya warranty claim. So, simpan balik. Okay, now kita boleh install RAM pula. Cantik kat Mubu ROG. Full ATX. Ni ATX bang. Micro ATX rasanya tak ada yang white. Ataupun ROG ni yang macam ni. Rasanya lah, rasanya tak ada untuk AMD. Kalau ada, saya tak tahulah. Tapi rasanya tak ada. Ini RAM bangsawan eh. Siap ada kain lap lagi. Lepas tu dengan colour dia yang shiny-shiny macam ni. Ada diamond-diamond ni. Okay, to install RAM pun saya pernah explain. Takpelah, explain lagi sekali.
Benda ni, okay, benda ni dia bukan tengah-tengah tau. Dia sedikit ke kiri atau ke kanan, depends pada cara kita tengok lah. Okay. So bila kita install RAM dekat motherboard, there's only one correct orientation. Contoh eh, contoh. This is the correct orientation. Sekejap, nampak tak? Takut tak nampak. Okay. Correct orientation dia adalah lubang dekat kaki RAM tu akan align dengan, nak cakap bahasa Melayu macam mana? Kalau bahasa Inggeris, notch lah. Ah, tak apalah, korang nampaklah benda ni ada lubang dan dia akan align dengan longkang kat sini. Okay. So kalau kita pasang, kita boleh masuk nicely dan kita tekan je lah. Oh, sekejap. Okay, betul lah. Okay. Dia akan klik. Kalau tak boleh klik, okay, contoh bila kita salah pasang, eh, dia memang takkan boleh masuk habis pun. Sebab tak align benda ni. Jadi jangan paksa lah. Rosak nanti RAM. Okay. So, make sure dia punya orientation tu betul. Kita masuk lah. Dia akan bunyi klik, eh, bila RAM tu berjaya dipasang. Lepas tu bila satu RAM dah berjaya, korang follow je lah. Macam ni sekarang ni, tulisan Trident Z Royal ni belah kanan. Okay, so follow je lah. Okay, ini settle. Notch takut. Okay, ha, takut. Mobo berapa K cikgu? Entah. Tak supply, semua customer beli. So harga boleh check, eh, dekat Shopee ke, dekat Loyal ke, mana-mana korang duduk lah. Shopee lah paling senang. Okay, settle. Untuk motherboard, setakat ni dah selesai. Okay? Tak ada apa-apa yang perlu diinstall lah. So, tugas kita seterusnya adalah kita nak masukkan motherboard ni ke dalam case. Colorful Gaming Frozen. Ah, yes. Colorful dia ada color putih, silver juga. Color putih ke silver? Ah, tak kisahlah, putih lah. Okay, settle. Okay, sekarang kita akan masukkan dalam case. Oh, ni kerja paling renyah sekali. Sebab case ni berat nak mati. So kerusi ni boleh letak tepi. Tak pakai dah. Okay, case Lian Li ni, Snow 11, sorry, 11 Dynamic Mini ni, dia nama je mini, tapi dia berat nak mati sebab dia ada dua tempered glass. Presenting to you Lian Li Dynamic Mini O11 Snow White. O11 Dynamic Mini Snow White. Motherboard yang dianggap, dia tak adalah bangsawan sebab harga dia lebih kurang je, tapi dia kira rare lah. So siapa yang, oh, Allahu Akbar, sorry. So siapa yang dapat tu kira untung lah. Okay, so macam mana kita nak buka motherboard? Eh, sorry, buka motherboard. Buka casing ni. Casing ni kita kena buka top dia dulu. Okay, buka top panel dulu. Lepas tu kita boleh slide dia ke belakang. Bila kita dah buka top panel, kita boleh access, cabut, tarik macam ni ke atas. Okay, letak bawah. Lepas tu buka siap-siap lah skru belakang ni. Panel belakang, sorry, skru pula. Okay, what else? Oh, dia nak pasang riser. So riser kena pasang dulu kot. Actually, this is my first time, eh, pasang riser kat sini. So, mungkin akan slow sikit sebab tak pernah pasang sebelum ni. I mean, dekat Lian Li O11 Mini ni lah. So, kalau tengok kat sini, kita buka.
buka skru ni. Buka skru ni. Macam buka semua je. Buka semua. Okey. Lianli ni, O11 ni, kalau siapa yang tak familiar, dia punya design dia modular. Maknanya kita boleh configure bentuk case ni bergantung kepada motherboard yang kita pakai. So kalau contohnya, kalau motherboard ATX, kita boleh biar macam ni. Kalau micro ATX, kita boleh rendahkan lagi fan kat belakang ni. Kalau ITX, kita boleh tengahkan dia. So it's really up to us lah. Oh, sorry, korang tak nampak eh. Pasang, sekejap. Start pula. Ah, lah, video phone ni start. Okay, sekejap. Start. Okay, sekejap. Try balik video phone ni. Restart. Memanglah benda connection wifi je. Dia bukannya, kalau boleh pakai USB, tapi nanti bertambah-tambah kabel, malas. Alright, connection has been restored. Okay. So bila kita buka belakang tadi, dia kosong. Now we can proceed to install the vertical riser. Oh, bawah masih boleh pakai eh? Oh, it's okay. Aduh, terimu semua pula. Balik. Okay. Ish, payah kan nak pasang macam ni? Sekejap eh. Beli 2 biji webcam. Okey, boleh. Ingat nak beli ni, Logitech yang apa tu? 920 Pro HD tu. Tengoklah macam mana. Okey. Okey, settle. So sekarang kita punya O11 dah jadi vertical. So GPU kita akan install secara menegak lah. Okey. Okey, first time. Kita tak patut install ni dulu sebab dia halang kita punya motherboard. So kena buka balik. This is common eh, benda-benda macam ni bila pasang kita terlajak step. So kena buka balik. Okay, sebab nak install motherboard dulu. Kalau tak, nanti benda ni kacau. Okay. So untuk install motherboard, kita baringkan. Ada orang dia boleh install motherboard dengan case menegak eh. So pandai-pandai korang lah, terpulang lah sebenarnya. Okay, macam nak tegakkan dia. Macam tak boleh je. Korang tengok macam ni je lah kot. Macam ni boleh tak? Try sikit. Try sikit macam ni. Set up macam ni boleh tak? Sebab ni Octopus punya tripod, mungkin boleh kot. Tapi phone ni berat. Berat, tak boleh. Tak tepi lah. Korang tengok macam ni je lah eh. Okay, O11 mini ni, untuk kita install motherboard ATX, kita kena pasang satu aksesori ni. Dia punya extra kaki.
This one. Oh, tak buka lagi. Okay. So benda ni kita akan pasang kat sini. Nampak ke? Korang nampak? Okay. Sebab motherboard ATX dia besar tau. Motherboard ATX. Okay, kalau kita letak dia ada satu bahagian kat sini yang kosong. Korang nampak tak? Ah, bawa nampak je lah. So, Lian Li dia bagi extra tapak untuk support. Dan kita kena screw. Okay, dalam ni. Itu included. Yes, semua included. Jangan risau. Actually, bila kita beli Lian Li ni, kita dapat satu kotak macam ni. Ni. Dalam kotak ni, semua aksesori yang perlu ada dalam ni lah. Kalau kita nak setting micro ATX punya, apa tu? Setup atau ITX atau vertical. Tapi vertical kena beli asing. Riser tu kena beli asing lah. Screw dia mana? Oh, sebab dia colour white, so screw dia semua silver. Because sebelum ni masa pasang colour hitam, screw dia hitam. Kau apa dah? Wih, satu setengah dah. Tak boleh speed build ni. Casing-casing macam ni. Kalau setup biasa-biasa boleh speed build. Yang ni nanti korang tengok cable management dia macam mana eh. Renyah gila. Sebab fan tak banyak lah tapi sebab banyak kabel. Mana screw dia? Ni double airflow akan case ni. Double airflow macam mana maksud dia? Boleh terangkan sikit double airflow tu maksud dia macam mana? Kalau dual chamber, yes. Case ni dual chamber. Maknanya kita ada chamber satu untuk bahagian hardware, motherboard, processor, graphic card apa semua. And then another chamber is for the power supply, hard disk, benda-benda yang tak perlu nak ditunjukkan, kita sorok kat belakang lah. Okay, so kalau korang tengok kat sini dah ada satu tambahan plate ni. Dan dah screw elok lah. So dia kukuh lah kat sini. And then case ni datang dengan standoff dah pre-install. Okay. Cuma standoff ni dia pre-install untuk ATX motherboard. Kalau kita guna case, sorry, kalau kita guna motherboard yang bukan ATX, contohnya micro ATX ke apa ke, dekat sini ada lubang dia. Nampak tak? Tak nampak eh. Dekat setiap lubang dia ada nombor 753. So 753 ni ada nak masuk dia. 7 ni untuk ATX, 5 ni untuk micro ATX, 3 ni untuk ITX. Tapi kena tengok jugalah sebab ada certain motherboard macam micro ATX, dia ada yang ramping, ada yang segi empat. So kena tengoklah. Apa pun make sure bila kita install motherboard ke casing, standoff ni kena ada. Motherboard tu tak boleh bersentuh sebab belakang motherboard dia ada pin-pin dia apa semua. So kita tak boleh biar motherboard tu memang baring atas case. Kita kena ada standoff supaya dia naik sikit. Okay, now we can install the casing. Casing motherboard. Okay, one thing to note ialah make sure anda tak lupakan I/O plate. Tapi motherboard mahal biasanya tak ada I/O plate, dia dah seketul macam ni. Jap. Tengok terbaliklah. Okay, dia dah terbalik. Dia dah macam ni. Kalau motherboard yang marahin-marahin dia ada sekeping besi tu. So kena install dululah benda tu. Itu benda yang selalu lupa. Even orang yang dah biasa building PC pun akan terlepas pandang benda tu. That's normal lah sebenarnya. Dia jadi tak normal kalau korang dah penat-penat pasang dan bos sedar benda tu. So kena buka balik semua. Sorry tak dapat nak scroll komen sangat. So if you have any question, tanya.
So kalau siapa-siapa yang lain tu nampak dan boleh jawab, tolong jawabkanlah. Yang mana yang saya nampak, saya boleh jawab, saya jawab. Kes tu ada jual tak bos? Kes ni ada jual. Saya tak jual lah. Kemudian color Snow White ni pula memang merata out of stock. Yang ada ialah color hitam dan color putih hitam saja. Itu pun katanya ada reseller bagi tahu pun dah habis stok juga. Mungkin sebab orang yang nak build white Snow White ni dah pasrah, dia beli je lah color hitam dengan putih tu. Menyebabkan kes tu pun out of stock. Okay, and satu lagi, you have to make sure you screw, macam mana? Kita guna kesemua screw yang ada. Sorry, salah ayat. Kita screw kesemua lubang yang ada. Ha. Sebab pernah dapat experience sebelum ni, dapat PC daripada customer, dia minta pasangkan AIO kalau tak silap. Okay, PC tu dia beli daripada someone else lah. Tak tahulah jual used ke ataupun dia beli kedai ke apa ke. So, bila kita nak pasang AIO, didapati apa backplate tu dia Intel, so dia kena install separate backplate. Nak install dari belakang case tak muat, so kena cabut motherboard. Masa nak cabut motherboard tu, perasan tak sempat nak unscrew lagi, motherboard tu dah goyang. Rupanya builder sebelum tu dia install 3 skru sahaja dekat motherboard ATX. Kalau tak silap 2 dekat atas dengan 1 kat tengah kot. Tak tahu kenapa dia buat macam tu. And even tak guna skru yang betul pun. Skru ada banyak. Dia ada kepala yang kepala cendawan macam ni. Lepas tu dia ada kepala yang... tak tahu nak cakap kepala apa ni. Tapi yelah, dia ada macam-macam jenis kepala lah. So even dia pakai 3 skru tu pun, 3-3 tu skru yang tak betul. So korang carilah builder yang responsible sikit untuk kerja-kerja PC korang tu. Okay, sekejap, simpan skru lain dulu. Verticalizer tu last lah kot, sebelum pasang graphic card. Okay, lepas kita pasang motherboard, biasanya apa yang kita nak buat adalah kita connect dulu apa yang perlu. Maknanya dia punya front I.O, dia punya USB 3.0, dia punya Type-C connector, apa semua kita pasang dulu. Supaya nanti, sebab takut nanti bila kita pasang benda-benda tu kemudian, dia dah menyusahkan. Contoh macam kalau kita nak pasang last-last. Lepas kita pasang graphic card besar. So, kita nak access bawah motherboard tu dah sempit. So, sementara motherboard tengah open, kita pasang dulu lah segala connector yang perlu. Okay, so, semua kat belakang ni. Okay, ada apa-apa nak tanya ke? Komen senyap ke? Kalau nak tanya, tanya je. Okay, dia kabel tie kan sini pula. So, sekejap. Okay, so first 3.0. Sekejap. Nak hala ke mana? Nak bagi korang nampak. Sini lah kot. So, first connection 3.0. USB 3.0. Alah, ada tengah-tengah pula. Tak apalah, kita pakai lah port atas. Balik. Okay, what else kita ada? HD audio 2.0 biasanya. Okay, biasanya memang port untuk front audio memang kat belakang, belakang pula, kat bawah. Bawah motherboard Cuma kejap. Okay, salah. Lepas tu kita ada switch. Ni kan Type-C Type-C punya connector. Where's the Type-C? Oh ni, tapi motherboard ni Type-C tak? Motherboard ni tiada Type-C. So kita tak pakai. Ni front switch. Front switch ni sampai tak? Sempit sikit.
Okey, ni kena baringkan. Sekejap. Okey, so ini benda yang biasanya kejap korang tak nampak. Saya nak bagi nampak. Benda yang ramai PC builder yang baru nak belajar build PC takut nak buat. Okey. Alah, kejap. Digikanlah. Sorry ni pakai kamera kecil sebab tak nampak. Okey. Front IO switch ni yang ada switch untuk on HDD LED dengan apa tu power LED ni. Benda macam ni biasanya budak-budak yang baru nak belajar pasang PC, dia takut apa tau? Dia takut kalau salah pasang, motherboard boleh short. Allah, jatuh pula. Dia takut kalau salah pasang, motherboard nanti short. Setakat ni pernah dia lah juga salah pasang, tapi tak pernah short lah motherboard. Dia tak kisah kalau power supply dia pakai yang C4, tapi dia takut kalau front switch dia pasang tak betul. Okay, so yang ni standard sebenarnya, cuma nak kena tengok kat mana. Power LED. Mana power LED? Okay, jom. Kabel ni pun pendek. Sekejap. Tak cukup panjang kabel ni. Oh, patutlah ada kabel talian tu. Satu. Yang pasang hitam sebenarnya tak ada kabel tie pun, dia letak kat sini. Ni tak, ni ada pula. Okay, nice. Alright, so kita ada power LED dulu, plus minus. Benda ni sebenarnya antara yang paling melecehkan lah sebab kecil. So kalau siapa jari gemuk kan, oh memang sakit hati. Kalau korang pasang PCI TX, lagi sakit hati nak pasang switch ni. Sebab ruangan sangat sempit. Okay, dalam sekali power switch. Eh, sorry, reset. Eh, tak ada reset. Tak ada reset. Switch. Okay, so there you have it. Kita dah pasang front I/O. Kalau korang tak pasti, rujuk motherboard je. Okay, tapi bila dah biasa build, tahulah memang tempat dia standard je sebenarnya. Okay, untuk part ni dah selesai. Fan dulu ke power supply dulu kejap eh. Jap. Fan 33 AIO. Fan dululah. Okey, so kita akan install fan dulu. Cuma untuk kita install fan, kita kena letak tepi kejap benda ni. Okey, untuk siapa yang tak pernah tengok fan Lianli Unifan eh. Ha, jom kita tengok. Tak pernah tahu macam mana rupa dia dan macam mana dia boleh digunakan untuk daisy chain. So, kotak sekotak yang Lianli ni ada 3 fan. Dia ada kotak yang single macam mana? Okey, ni single fan. Kalau korang tengok kotak dia pun tak sama tebal lah. Okey, so this is single fan. Single fan kalau beli harga dia lebih kurang 120. Okey. Bangsawan punya fan lah 120 kan. Sebab saya beli fan kat Seri Komputer je yang RM11 tu, murah ya. Okey, yang ini dia ada 3-in-1 fan dan dia bagi controller sekali, hub dia. So, ni semua kabel-kabel dia. Okay, kita keluarkan fan-fan dia. Okey. So, Lianli ni duduk lah, penat. So ni Lianli yang colour putih punya lah. Unifan colour putih punya. Dia ada colour hitam. Dan berbeza dengan fan lain, dia memang tak ada kabel yang bersambung dengan fan ni. Nampak tak ada kabel? Tak ada kabel langsung. Okay. So, kalau kita pakai fan biasa, contoh yang bukan Unifan lah, setiap fan akan datang dengan satu connector. Kalau fan tu fan sahaja, dia ada satu kabel je lah keluar biasanya. Tapi kalau fan tu ada RGB, biasanya dia akan keluar dua kabel. Satu kabel PWM. Okay, sekejap. Ha, ni PWM.
satu lagi kabel RGB lah, dia akan keluar dua. So kalau contohnya fan korang tu fan yang biasa, okay. Ni sebenarnya tak perlu pasang pun, saya nak tunjuk ke korang. Okay. Okay, so kalau korang pakai fan biasa, okay, korang akan ada 3 fan yang kesemuanya keluar kabel. Okay, nampak kan? Semua keluar kabel. Okay, semua fan ni ada kabel masing-masing. Ni ada kabel, ni ada kabel dia, ni ada kabel dia, ni ada kabel dia. Okay. So imagine kalau kita pasang dekat case macam ni, okay, case macam ni kita boleh install 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 fan. Kalau kita buat push and pull setup, ada 11 fan, 2 kat belakang. So imagine kalau setiap fan ni keluar 2 kabel, dah jadi sangat banyak kabel. So kelebihan kita gunakan case, sorry, fan macam Lianli Unifan ni adalah kita boleh daisy chainkan dia. Okay. So 3 fan, sekarang ni daisy chain kita ni bergantung kepada berapa banyak fan kita nak install lah. So macam ni kita ada 3 fan kat bawah ni. So kita akan gabungkan 3 fan. So this is how you do it. Kenapa dia tutup? Okay, takpelah. Okay. So ada ada bahagian yang pin dia terkeluar dengan bahagian yang yang connector dia, gold pin, gold dia rata macam ni. So kita akan connectkan dia lah. Tak tahu nak cakap macam mana. Lebih kurang macam tu lah. Okay. Eh, balik. Sorry. Patutlah. Tak tahan. Okay. Satu. Dan satu lagi. Sekejap. Oh, dia tutup lah connector ni. Kena buka. See, there you have it. 3 fan, okay, yang digabungkan bersama dan hanya keluar satu kabel sahaja. This. This is the only cable yang keluar daripada 3 fan ni. Okay, so itu kelebihan fan yang kita boleh daisy chain macam Lianli Unifan ni lah. So, dua kabel lagi tu kita boleh simpan. Okay, so soalan dia, kenapa Lianli bagi juga dua connector ni? Padahal kita boleh daisy chain. Sebab tak semua orang nak daisy chain sampai 3. Ada yang dia beli 3 set tu tapi dia nak pasang tempat lain-lain. Kita boleh daisy chain ni kalau dia rata. Macam ni kan, kita boleh pasang 3 fan. So dia, kita akan daisy ni. Ini daisy lagi satu. Ni daisy lagi satu. Okay. Dia bukannya boleh daisy semua. Dia hanya boleh daisy yang yang sama, kita panggil apa eh, sama plane sahaja. Sama satah. Okay, so untuk case, sorry, untuk fan Lianli ni, okay, generally kita nak airflow dia macam ni, Lianli Unifan ni. Okay, kebiasaannya untuk Lianli Unifan, kita akan buat bottom intake. So fan yang kita letak kat bawah ni akan sedut fresh air dari bawah. Lepas tu kita ada radiator kat sini. Radiator ni biasanya lah, biasanya. Sebenarnya dia tak ada salah betul, tapi biasanya kita akan buat intake. Okay, intake. So angin akan masuk ke sini. Atas ni biasanya kita buat exhaust dengan belakang. Generally untuk semua case, front bottom adalah untuk angin masuk, top dengan rear belakang kita akan buat angin keluar. But actually it doesn't really matter. Janji ada angin masuk dan keluar. So kalau kita nak setup yang paling minimum habuk, okay, macam ada belajar dekat salah seorang group member kita dalam group ni, apa dia buat dengan Lianli dia adalah dia set semua fan intake. Iaitu sini intake, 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 di belakang je exhaust. Maknanya habuk dia akan tertumpu hanya pada sini, belakang dan atas. Okay. So bila kita buat banyak fan untuk fresh air, case tu akan jadi positive pressure lah. So bila positive pressure, sebenarnya habuk kurang masuk dalam case. Kalau case tu negative pressure, contoh eh, katakanlah case ni, contoh fan belakang kita guna untuk intake, contoh saja, contoh kita guna fan belakang ni untuk intake, tapi
yang lain-lain ni semua exhaust. Sebagai contoh, semua exhaust, semua angin keluar. Disebabkan angin masuk tu tak banyak, tapi angin keluar banyak, fan yang keluarkan angin ni, dia akan cuba sedut angin dari lubang-lubang lain. Okay? Sepatutnya source untuk fresh air tu datang daripada fan yang intake tu. Tapi disebabkan intake kurang, okay? So bila intake kurang, isu dia adalah fan yang exhaust hot air keluar, dia tak cukup angin untuk dikeluarkan. So dia akan sedut angin-angin daripada lubang yang ada. Dari situlah habuk akan banyak. Maknanya habuk akan muncul daripada celah-celah lubang ni, celah-celah lubang PCI, apa semua. Okay? Sebab angin yang masuk tak cukup. So positive pressure is better in this case lah. Okay, so kita nak install fan. Kita keluarkan dulu filter ni. Biasa kes mahal-mahal ni kita dapat washable filter lah. Okay. Again, soalan paling basic. Fan. Nak tahu airflow fan ni macam mana? Angin datang dari mana, keluar ke mana? Ringkasnya, dia ada fan yang lawan arah sikit, macam reverse flow ke apa ke. Tapi kita cerita dari segi normal standard punya fan. Fan ada dua belah. Satu belah yang tak ada frame, satu yang ada frame. Okay, kita tengok. Ni ada frame, ni tak ada frame. So angin akan datang ke arah yang tak ada frame dan keluar daripada arah yang ada frame. So that's the airflow lah. Ada certain fan dia ada tunjuk arrow. Arrow tu ke mana? Maknanya arrow tu menunjukkan arah angin lalu lah. Okay. So, tapi ringkasnya, belah yang ada frame lah tempat angin keluar. So since kita nak buat bawah ni intake, okay, kita akan buat frame ni ke atas lah. So tengok cara cable management 101 Cable management 101. Kita boleh install fan ni. Sekejap, close up. Saya buat close up sikit lah. Okay. Sekarang ni kabel keluar kat sini tau. Kabel keluar kat sini. Kita boleh install fan kat bawah ni sama ada macam ni atau macam ni. Dua-dua boleh. Okay. Tapi, cuba tengok Sekarang ni kalau kita buat macam ni, kabel ni terkeluar ke sini. Dan kita nak kena tarik dia masuk balik. So, tak cantik. So, kita buat macam ni lah. Better. Okay. Dan kabel ni, dia ada orang dia masukkan kat sini. Okay, kat lubang ni. Kalau saya, saya akan ikat fan ni dekat lubang kat sini dan kabel tu akan keluar kat sini. Ish, jap. So, kalau korang tengok daripada sini, basically macam tak ada kabel lah. Sebab kabel tu straight, tapi lepas tu dia keluar kat sini. Okay. Okay, Tajul. Yes, betul. Bila kita buat positive pressure, angin akan masuk dekat tempat yang intake dan intake biasanya ada dust filter. So, habuk akan melekat dekat dust filter sahaja. So, kita akan skrukan fan ni. Bagi skru. Okay, di peringkat awal, saya punya style Di peringkat awal, bila saya pasang fan, macam fan yang Lianli Unifan ni, saya tak akan ikat semua skru. Sebab kadang-kadang fan ni kita nak kena gerak-gerakkan dia. So saya install fan biasanya dua je. Macam ni satu. Satu lagi. Kat ujung dia. Dah cukup. Biar lu. Bila kita dah kemas apa semua baru kita skru lah. Okay, so intake fan. Salah. Sorry. Sekejap. Salah frame. Bang nak send bila potong rambut semalam. Semalam baru dapat keluar. Jumpa satu kedai gunting rambut. Okey, potong lah. Rambut dah macam apa dah. Last potong rambut bulan 2. Okey, sekejap. Thermal paste apa yang okey? Okey. Kalau dari segi marhain. Marhain ni bila kita bercakap pasal marhain, harga dia RM20 ke RM30 ringgit. RM30 lah senang cerita, RM30. Antara alternatif yang terbaik adalah Noctua NTH1. NTH1. Saya ada, sekejap saya tunjuk. Satu lagi, Cooler Master Master Gel Maker. 20 lebih juga. Okay. So, dua tu antara yang terbaik tapi murah. Kalau yang terbaik tapi mahal, lagi banyak lah. Thermal Cryonaut ada. Apatah lagi, macam-macam lah. Okay, sekarang kita akan install top fan pula. Mana fan? Okay. Sekejap, tak lebih. Bil ni makan masa tau sebab banyak So siapa yang boleh stay lah. Tak apa. No offense taken if you guys have to leave.
Okay, either way, video ni akan saya upload dekat YouTube. So, siapa-siapa yang berminat nak tengok kemudian tu boleh tengok lah. Tapi panjang lah video ni kalau upload kat YouTube. Lantar. Okay. So, ni pun sama. Kita akan pakai satu je. So, yang lain kita simpan. Kerana HD, yes. Okay. Link YouTube kat mana? Okay, nanti saya akan share. Tak ada video lagi. Ini baru first video nak upload kat YouTube. So, sabar eh. Sabar, sabar. So ni pun sama, kita akan daisy chainkan diorang. Okay, jap. By the way, Lian Li, Unifan ni, dia ada bagi satu stiker tau. Satu untuk setiap fan. Sebab, ada orang bila dia install fan macam ni, okay, nampak stiker. Yang ni kalau kita menghadap case lah. Tapi kalau macam ni, kita nampak stiker yang ni, yang ada DC, 12 volt apa semua ni. So, kita boleh pakai stiker ni tutup sini lah. Supaya tak nampak lah detail-detail yang tak berapa nak menarik ni. Okay. Itu kita pakai dia punya ni tadi lah. So, sekarang kita nak install fan dekat top lah. So, untuk top fan, sebenarnya sama je. Kita akan pakai orientation yang sama. So sebab tadi kita punya kabel ni menghala ke dalam, so kita akan pakai cara yang samalah untuk top ni. So macam ni. And remember, kabel management adalah benda terakhir, bukan benda terawal yang anda kena buat. Itu semua last sekali. Itu at least for me lah. Kalau ada orang lain yang buat kabel management dulu tu terpulang lah kan. Tapi kalau saya tu last sekali. Lepas saya dah make sure sistem semua okey, boleh boot nicely, tak ada apa, tak ada black screen ke apa ke, baru saya akan kemaskan kabel. That's my style. Okay Amir, aku tak ada client ni. Bye. Okay Amir, thank you for joining me. Nanti kita sembang lah. Tunggulah kalau kita dapat masuk UPM kang. Alright, so tak apalah, masukkan dulu. Tak, ni pun masuk dekat sembunyi. Ni masalah ni. Okay. Ni satu benda yang kurang suka sikit lah. Sebab ruangan atas ni dah sempit. Maybe lepas ni, kejap. Telah ambil lalu. Okay, tak boleh, tak boleh, tak boleh. Kena buka balik. Masukkan kabel siap-siap sebab tak muat. Oh, video ni panjang eh. Sorry lah korang. Dah berapa jam dah buat video ni? Dah sejam 20 minit. Aduh, ialah. Tak apalah, siapa yang free stay lah. Tengoklah kan. Kalau tak, tak apa. Okay, settle untuk top dengan bottom fan. Sekarang kita nak install radiator. Tapi sebelum radiator, yes, sebelum kita install radiator, sebab customer ni dia ada Lian Li streamer. So, Lian Li streamer ni dia sedikit menyusahkan sebab dia menghalang laluan radiator tu tau. So, tapi boleh je kot. Sekejap. Tak apalah, pasang Lian Li streamer dulu. Sekejap. Okay, so, kita akan ambil streamer dulu. This is 24 pin, okay. So, Lian Li streamer. This is basically a thing, a cable yang korang... Ini baru ni. Lain sikit. Ini korang punya RGB 24 pin. Okay, biasa RGB dekat fan, dekat apa tu, lampu-lampu kan. Ini dekat kabel. So, cara kita nak install benda ni, yeah. So, this is 24 pin. Dia sebenarnya extension lah. Dia kabel daripada power supply, cucuk dekat dia. Lepas tu yang ni cucuk dekat motherboard. So, dia ada satu orientation je yang betul. Sebab salah satu untuk processor, satu lagi untuk motherboard. So, kita cucuk yang dekat motherboard lah.
Lepas tu kita tarik ke belakang siap-siap. Sebab nanti nak install radiator susah. Allah, apa tercabut dengan ni? Sekejap. Kabel ni lain sikit lah daripada yang sebelum ni. Dengar sikit kamera HP. Okay, sorry. Sekejap. Oh, memang tak ketat lah benda ni. Nah, biarlah. Okay. Ada satu lagi benda terlupa sebenarnya, tapi tak apa. Sekejap. Ada satu lagi benda terlupa sebelum install top fan tadi. Tadi kan cabut balik top fan tu sebab apa lah tadi? Sebab kabel tak dapat nak masuk. Kali ni reason yang sama, iaitu kabel CPU yang ni. Ini ada kabel kat sini. Sempit dah ni, nak masuk kan ni. So tak apa, sebelum kita cabut, kita try sumbat kabel dia kejap. Masuk tak? Salam bang, ni kes apa? Lianli O11 Dynamic Mini Snow White. Oh, panjang. Lianli O11 Dynamic Mini Snow White. Snow White tu color dia lah. Bukannya ada gambar Snow White ke apa, tak ada. Okay, kejap. Mana kabel CPU? Mana kabel CPU? Where are you? Where are you? Okay, this one. Oh, wow, sempit. Okay, kena buka. Ah, dua kali buka top fan. Lupa. Oops. Okay. This one is here. Satu lagi. Okay, sebenarnya bila motherboard korang ada 8 pin 8 plus 4 ni dekat sini, bahagian sini. Okay, 8 plus 4. Ni ada dua tau. Dia satu 8 kat sini, satu lagi 4 dekat sini. Okay. Kalau motherboard ataupun processor korang tu jenis yang bukan untuk overclock, it's okay to just use 8 pin. Tak ada masalah. Okay. Sebab kadang-kadang ada yang power supply lama-lama, walaupun dia punya wattage tinggi, dia tidak ada extra apa tu, 4 pin ataupun 8 pin untuk proses untuk CPU tu. So, dia tak dapat nak pasang lah. Tapi sebenarnya boleh je, tak payah pasang pun. Macam ni dia ada, okey dia ada. Alright, nice. Okay, pasang balik fan. Sebab tu pasang dua skru je. Kalau korang dah pasang sampai ni, berapa ada skru ni? 4, 12. Kalau korang pasang 8 skru, kejap-kejap nak kena buka balik. Oh, letih. Ini pun sebenarnya, lepas ni kan nak install AIU punya. Okay, fan ni last lah. Fan ni kemudian. Sebab nanti nak install AIU punya kabel apa semua kat atas tu. Okay, tu kemudian. Okay, next kita ada AIO lah kot. Alright, AIO. 8 plus pin bukan selalu dekat satu kabel ke?
Okey, tengok ni. Alah, dah pasang. Ada kabel lain tak? Okey, cabut je lah. Okey, tengok ni. Bila kita ada kabel untuk CPU ya, bahagian atas tu, okey, dia datang dengan 4-4. Macam ni. 4-4. Maknanya kalau kita gabungkan, dia jadi 8. Okey, dia jadi 8. So, satu kabel biasanya macam ni je. Oh, faham soalan, faham soalan. Ada certain power supply, yes. Dia ada extra, dia daisy chain kan. Maknanya macam dia keluar satu lagi kabel macam ni. Ah, yes, yes, yes. Sorry. Okey, kalau itu soalan anda, yes. Tapi power supply ni tak. Dia tak datang macam tu, dia datang asing. Okey. Dia ikut power supply lah sebenarnya. Apa lagi? Oh, okey, AIO. Okey, now for AIO. Okey, bila kita pasang AIO, bergantung kepada cara kita pasang AIO tersebut. Tapi kebiasaannya, macam kes ni, kita akan pasang fan dulu dekat sini. Cuma kali ni, owner, dia bagi fan liali. Okey. So, kita pakai unifan lah. Okey, pakai balik lah unifan yang tadi ni. So, kita akan pakai unifan dekat sini. Original fan yang ROG punya, kita akan pasang dekat belakang dia. So, dia jadi push-pull lah setup. Kejap. Besarnya dia punya water block ni. Sekejap eh. Mana ni? Kalau bawah. Oh, bawah tak lepas. Pendek sangat. Okey, memang kena atas. Alright. So, dia punya AIO akan jadi macam ni lah. So, kita pasang fan dia dulu. Korang semua yang tengok ni dah makan belum? Okay, kalau belum makan, layanlah video ni sambil makan. Kalau RGB mana cik individu yang master macam ni, tak tahu. Tak master lah, ni je reti pasang je. Kebetulan je reti pasang. Eh, mana dia? Oh, okay, now I remember. Ada masalah, ada satu masalah tau, unifan, bila pasang dekat AIO. Ada certain AIO lah. Tengok ni eh. Sekejap. Mana close up eh. Okay, kita pakai phone lah untuk close up. Korang tengok ni. Okay. Kelebihan dia of course dia daisy chain. Okay, dia ada daisy chain macam ni. Tapi bila kita pasang, benda ni akan berlanggar dengan tube. Ni, tube kat atas ni. Dia berlanggar. So, bila berlanggar, Allah, dia tak dapat nak install properly. Sekejap, try sikit. Tengok boleh tak. Sebelum ni tak boleh. Try ni sekejap. Boleh lah sikit tapi dia macam paksa. Try sekejap. Sedikit paksa but I think tak ada masalah. Okay, boleh, boleh, boleh. Dia tekan sikit lah tube tu. Ish, dalam sangat. Okay. Alah, ada lagi ting-tong ni. Ya, korang ada pos laju lagi ke? Pos laju ke JNT ke tak tahulah. Ya.
Okay guys, kita sambung. Okay. So, soalan tadi, pernah buat yang custom water cooling tak? Tak pernah dan tak pandai. I do know one thing, benda tu sangat melecehkan dan sangat costly. So, tak nak start. Takut dah start nanti ketagih. Okay, kejap. Nak tengok fan ni boleh ke tak macam ni? Tak nak lah, takut tak selamat lah. So, untuk fan ni, terpaksa kita rotate dia ke bawah. Sebab tempat tu dia tekan tube tu. Takut nanti long term ada problem dekat tube. So kita akan terbalikkan fan ni. Maksudnya kita buat macam ni lah. Terpaksa lah. Okay, nak buat macam mana kan? La ilaha illallah. Ada lagi. Kejap. Ialah sebab orang rumah mu beli barang juga. So barang dia pun kena ambil jugalah. Okay, so kita terpaksa tukar sikit orientation. So instead of cable tu keluar kat atas, dia keluar kat bawah. Cable management terpaksa di improvise lah sikit. Tapi tak apa, benda tu boleh buat, tak ada halnya. Cuma tak tahu sempat ke tak video ni nak habis sampai ke cable management. Sebab cable management adalah sangat leceh. Mungkin aku habiskan video ni sampai dekat part kabel yang berserabut tu kot. Lepas tu nanti gambar, bila lepas sudah manage kabel elok baru upload lah kot. Okay, now the critical moment nak pasang AIO. Okay, sebenarnya plan nak buat push pull tapi untuk starting kita tak buat push pull dulu. Kita letak radiator dulu, fan tu pasang kemudian lah. So baringkan dulu. Macam mana nak baringkan? Tak boleh. Kena buat macam ni dulu. Habis nak makan nasi. Okay. Yang ni nak ke mana eh? Sekejap. Ke sini lah. Case ni boleh pakai tak AIO 360? Boleh. Jika anda menggunakan motherboard micro ATX ataupun mini ATX, anda boleh pakai AIO dekat top atau dekat bottom. Bottom tak recommended lah, top. Kalau anda pakai ATX dan nak pakai 360 AIO, kena mod sikit. Sebab nanti radiator tu akan langgar ni tau, apa, heatsink ni dengan RAM ni. So ada mod, ada GT-Link ada jual, nanti boleh bagi link lah. Kita pasang radiator tu macam shifted ke sini sikit. Kita alihkan radiator tu ke lebih ke arah ke depan, so that dia takkan berlanggar dengan RAM ataupun motherboard punya komponen lah. Plastik AIO jangan lupa. Ni dah cabut. Rasa AIO ni use ni sebab nampak packaging macam bukan baru. So use kot. Okay, plan nak install fan belakang ni sebenarnya, tapi let dulu. Kita pasang radiator dulu. Prefer Kraken Z series or Eugene ni? Actually benda tu subjektif. Sebab Eugene ni dia punya display dia kotak. Kraken display dia bulat. Dari segi estetik, personally saya lebih prefer NZXT. Estetik sebab dia cantik. Tapi benda tu terpulang pada individu kan, so it's really up to you lah sebenarnya. In fact, kalau korang nak pakai case ni dengan AIO yang murah-murah macam iGo ke ID Cooling ke, suka hati korang, duit korang, barang korang. So kalau orang kata macam, yelah case mahal tapi pakai AIO bodoh-bodoh, suka hati aku, bukan kau yang bayar kan, macam tu lah. Macam ada orang tu lah kan, dia tak puas hati PC orang lain RGB kan, bukan beli pakai duit dia pun. Kecoh pasal. Okay. Alright.
Okay, yang ni nak tengok macam mana. Tak boleh tengok, apalah. Okay, so Allah, lupa nak install bracket. Mana bracket dia? Sekejap. Okay, AIO dia datang dengan bracket berasing lah, of course. But Intel lain, AMD lain. So ni AMD punya. Where's the motherboard punya manual? Okay, nak tengok balik. Install the AMD mounting bracket. Tube dia macam ni. Tube macam ni, lepas tu. So ni, same. Oh, macam tu je. Dah. Oh, okay. Alright, now we go to the thermal paste application. Okay, sekejap. Mana perlu tak thermal paste aku eh? Sekejap. Ui, semaknya. Nak buat live lepas ni kena ada assistant lah. Where's the thermal paste? Okay, this one. Okay, so this is the thermal paste yang diberitahu tadi. Sekejap. Nampak tak? Okay, Noctua NT-H1. Kalau korang yang tak familiar, Noctua ni dia buat fan yang bangsawan. Fan dia huduh lah. Huduh kalau coklat. Actually, huduh tu tak terpulang pada orang yang menilai lah. Tapi, kebanyakan orang tengok fan dia memang tak cantik lah sebab kalau coklat. Macam ni coklat dia. Okay. Tapi fan dia satu beratus-ratus. Tak ada RGB, tak ada apa. Kosong fan macam tu je. Tapi fan dia terbaik. Mahal dan terbaik lah. Okay, so antara benda dia yang affordable yang kita boleh beli adalah thermal paste. Tak mampu beli fan, beli thermal paste dia. Thermal paste Noctua NT-H1 ni harga dia untuk 3.5 gram adalah lebih kurang RM26. Bawah 30 lah senang cerita. Which is actually quite affordable. Okay, so kita pergi kepada cara nak apply thermal paste. Soalan yang paling selalu orang tanya. How do you apply a thermal paste? Okay. Pernah cerita masa first video dulu. If you want to apply a thermal paste, ringkasnya jangan terlalu banyak, jangan terlalu sikit. Okay. So biasanya kita apply kat tengah-tengah je. Eh, jap. Dah cabut belum? Ish, belum cabut. Sorry. So kita akan apply sikit kat tengah eh. Oh, dia keluar macam tu pula. Dia terlajak. Okeylah tu boleh lah. Okey, cukup. Baki-baki tu kurang lap-lap lah kat dia kan. Okey. Boleh tak nak install rupa macam X, rupa macam segi empat, rupa macam zigzag? Suka hati korang. Janji jangan terlalu banyak atau jangan terlalu sikit. Tu je dia punya rule dia. Okay, so bila kita dah install thermal paste, okay, dan nak ratakan dia, masa kita tekan cooler ni kepada processor, make sure kita tekan dari tengah. Supaya bila kita tekan dari tengah, dia spread even ke tepi. Kalau kita tekan dari tepi, nanti dia pergi tepi sahaja. Okay. So, tekan dari tengah. Mana lubang dia ni? Sekejap. Nak make sure ni ketat lho. Okay. Oh, okay. Alright, lepas tu untuk ketatkan dia, kita pun pakailah skru kepala besar yang dia bagi ni. Sorry eh, tak dapat nak tunjuk close up sebab tak ada tempat nak gantung phone ni. Eh, macam mana nak? Kejap. Oh, wow, susahnya. Sebab kepala waterblock ni besar, so nak install dia punya skru tu sempit.
nak tanya untuk case fan, Atik P series boleh pakai tak ke tak sesuai sebab plan F series untuk intake, P series untuk exhaust. Okey, ringkasnya macam ni eh. Untuk Atik P series ni untuk static pressure yang lebih tinggi. So P series punya Atik dia lebih sesuai jika airflow daripada fan itu terpaksa melalui rintangan. Contohnya radiator, mesh filter, apa lagi? Dust filter dan tapi dust filter tak ada apa sangat lah. Biasanya radiator lah. Bukan ke screen itu boleh cabut. Tak tahu boleh cabut eh? Boleh cabut eh? Jangan cabut. Sekejap. Tapi dah pasang skru dah pun. Boleh cabut eh? Tak tunjuk boleh cabut pun. Boleh eh? Kena buka casing kat EO tu bang. Ya, ya, ya. Terlepas kot kat manual tadi. Sekejap eh. Tak ada mention pun boleh cabut. Tak ada pun dimension boleh cabut dalam manual. Boleh eh? Tak apalah, biarlah. Dah pasang dah pun. Biar, biar, biar. Tak apa. So, kita ketatkan pakai tangan je lah. Boleh je pakai tangan. Sebab kalau ketat-ketat pun tak elok sangat. Tak apalah. For the purpose of this build, kita biar macam ni dulu. Nanti kalau ada problem, kita buka balik. Kadang-kadang reason kita diberikan thumb screw ataupun screw yang korang boleh pusing dengan tangan untuk CPU cooler ialah supaya kita tak over tightenkan dia. Okay. Kalau kita boleh pakai screw, kalau kita hanya pakai screw semata, kadang-kadang kita terketatkan sangat. Dan bila terlalu ketat akan ada isu. So bila kita pakai tangan, tangan kita tak boleh pusing kuat mana pun lah. So kita punya PC tu, screw tu takkan terlalu ketat lah. Okay, sekejap. Penat agak buat live ni. Alright. So ni segala mak nenek kabel yang dia bagi. Kebiasaannya memang normal eh. Bila kita ada AIO yang besar-besar macam ni, dia akan bagi satu connector untuk USB motherboard, USB 2.0. Ni USB ni. Satu lagi ni nak cucuk dekat mana ni? Dia ada controller dia. Sekejap eh. Misalnya controller kot. Okay, tak apa, biar dulu. So, kita cucuk dulu yang USB ni. Cable management ni kejap-jap. Ni ke atas. Okay, ni better ke atas. So, kita lalukan dia ke atas. Lepas tu keluar balik dekat bawah. Sekejap, mana tu point? Oh, situ. Okay. Apa isu dia kalau ketat sangat? Okay. Pernah berlaku sendirilah ni. Okay. Bila kita pasang cooler, processor terlalu ketat, ada kemungkinan pin dalam tu ataupun apa, trace dekat motherboard tu terganggu. Jadi, kita akan ada masalah-masalah seperti yang baru berlaku hari tu adalah tiba-tiba RAM slot 3 dengan 4 tak function. Padahal baru-baru. Kebetulan baca dekat forum, try loosen the CPU cooler screw and see. Kebetulan ngam-ngam pula bila dah longgarkan screw cooler tu, PC elok je macam biasa, tak pernah rosak pun. So yes, kadang-kadang bila kita screw terlalu ketat, mungkin macam ni lah kot, pressure dekat motherboard tu ditekan. Okay, jadi menyebabkan kita ada tekan mana-mana kontak yang menyebabkan motherboard kita tu problem lah. Okay, sekejap. Dah settle. Fan tak payah aku. Okay, sekejap. Dah boleh install top fan belum? Dah boleh belum? Biar lah. Top fan biar lah. Okay, untuk AIO dah settle. Okay, kita install apa ni? Rear fan pula. Oh, tak boleh lagi. Biar lu. Rear fan kena pasang vertical riser lu. Okay. Plan asal tadi nak push-pull. So, kita ambil fan asal Ryujin ni. Sebenarnya, push-pull ni tak perlu pun.
Okay. Because ada orang buat eksperimen. Oh, dia pakai Noctua. Okay guys, this is Noctua fan. Ingat kan fan ROG tadi? Nampak tak? Ha, korang tengok colour coklat tu cukup. Sama lah colour coklat. Siapa boleh tolong cari ikan dekat Shopee ke apa ke? Industrial PPC Noctua fan ni. Seketul ni berapa ratus? Rasa 200 kot, 300, entah. NF12 Industrial PC, PPC sorry. Ha, siapa tahu boleh boleh jawab kat komen lah. Harga Noctua Industrial PPC. Ni bangsawan punya fan lah. Okay, so kita akan install push pull kat sini. Okay. Masalah push pull ni adalah kita kena cabut skru dulu. Ni spek apa? Alamak. Carikan balik. Eh, no, Ryujin memang datang. Oh, ya ke? Ryujin memang datang dengan Noctua. Okay, I don't know about that. Sorry, tak tahu. Oh, I see. Okay. Wow, okay. Sebab tak sangka pula Asus collaborate dengan Noctua untuk supply fan ni. Tak tahulah pula. Okay. Thank you for the information. So, seperti mana dijawab dalam komen tadi, Noctua fan ni memang diberi sekali dengan AIO, which is actually quite good lah. Sebab Noctua fan ni memang sangat bagus. Casing apa tu bang? Noctua. Oh, FF tak, tak mahal pun eh. 140 je. Okay. Sorry. Ingatkan yang mahal tu. Yang mahal tu yang apa? Yang 200 lebih ke 300 lebih tu? Yang colour coklat tu? Tu mahal lagi tu. Tak ingat apa model dia. Case Lian Li O11. Oh, dah ada orang jawab dah. Okay. Thank you. Okay. Next. Ni pula. Macam biasa eh, sebelum habis build biasanya akan memang tak akan skru semua skru dulu sebab nanti takut ada nak ubah mana-mana. Kejap. Ni kalau ke atas, okey kot. Ke atas, ke atas. Okey. Masalah dengan push pull ni nak install skru dekat radiator ni kadang tak nampak. Sebab dah bertindih-tindih. Bang, kenapa sikat tepi? Semalam sebenarnya, masa nak potong rambut, dah cakap kat brother tu, potong pendek je, kemas. Kan? Dia potong style macam ni pula. Dah tak sempat nak larang lah. So, tak apalah. We go with the flow. Yang dalam 304 tu, saya check mahal. Ah, yes, ada. Memang ada pun. Kebiasaannya fan Noctua ni yang pakai ialah yang memang tahu kualiti dia lah. Kalau budak-budak, taklah budak-budak. Kalau sesiapa yang baru nak join barang-barang PC ni ataupun dia memang jenis tak nak spend benda mahal untuk case fan ni, dia tak akan nampak Noctua ni satu tarikan lah. Sebab ialah tak ada RGB pun. Kalau tak ada RGB, kalau coklat lah tu, kan? Mahal lah tu. So dia tak akan tertarik langsung lah dengan Noctua ni. Cuma fan Noctua ni memang famous dekat pengguna ITX. Sebab dia perlukan case. Sorry, dia perlukan fan yang memang bagus dekat case yang kecil. Dan salah satu calon terbaik adalah fan Noctua. Tapi kalau nak murah, Atik. Atik fan murah. Sebab satu Atik fan RM40 je. Noctua 100. Okay, so at least ni dah settle. Okay, now kita pergi kepada installation of power supply. Okay. Power supply SFX sangat kecil, comel je. Tapi lah korang tak nampak lah kecil mana kat sini kan. Itu salah satu actually bukan kekurangan lah. Antara reason orang tak berapa nak dekat case ni adalah anda tak boleh guna power supply sedia ada. Bila kata sedia ada tu maksudnya sebab commonly kalau kita pasang PC ataupun kita beli PC daripada kedai, kita akan dapat PC yang power supply dia ATX besar.
SFX ni bangsawan punya power supply. Dia kecil dan dia mahal. Dan case ni guna power supply kecil ni. Okay. So, antara reason ni ialah bila orang tukar case ni, dia terpaksa tukar power supply. Dan mahal pula tu power supply tu. Okay, sekejap ya. Ni tadi untuk CPU. So, CPU is here. Terbalik. Allah, terbalik. Oi, terbalik, terbalik. Sekejap. Salah pasang kabel. Dia sama je, tapi bila nak cucuk kat power supply, tak boleh lah. Ha, ini terbalik. Sekejap. Meh, nak tunjuk korang apa yang terbalik tu. Ni. Dia sama je. Tapi, satu, dia punya cangkuk dia kecil. Satu besar. Yang patut pergi dekat motherboard yang besar. Sebab dekat power supply, dia punya lubang kecil je. So yang besar ni tak boleh masuk. Okay, so kena pakai yang kecil lah. Tak tahu korang nampak ke tak. Power supply SFX ada kurang ke berbanding ATX? Ada kurang ke? Kekurangan dia... actually... boleh kata kekurangan lah. Okay, disebabkan power supply tu kecil, jadi bila full load, dia bising sikit. Sebab fan dia kecil. Okay, dalam PC building ni, case yang kecil, case pula, fan yang kecil biasanya memang akan lebih bising daripada case yang fan yang besar. So kalau kita pakai ATX power supply, kebiasaannya kita akan dapat fan yang 12 cm ataupun 14 cm. Tapi SFX sebab dia kecil, fan dia 9 cm sahaja. So bila dia full load, dia pusing full RPM. Kalau kita compare dengan fan besar yang sama RPM, contohnya fan 12 cm, kita tengok ni 12 cm. Okay. Sekejap. Sorry. Ni. Ni 12 cm. Ni 9 cm. Okay. So kalau contohnya dua-dua ni berpusing dengan kelajuan yang sama, katakanlah 2000 RPM, 2000 sini bising lagi. Ni senyap sikit. Okay. Tu general lah, secara general. Dia of course kena tengok juga jenis fan tu. Tapi secara general dia, yes. Itu kekurangan dia dekat SFX. But then again, tengok jenis fan jugalah. Kekurangan lagi satu, mahal. Dia sangat mahal. Okay. Lepas tu 24 pin. Sekejap, sorry tak nampak. Ni modal berapa? Susah nak jawab. Aduh. Nah, tunggu owner cakap lah nanti. Tak tahu berapa. PC saya biasa-biasa je. PC yang saya pasang ni bangsawan. Paling mahal ITX. Macam mana cakap soalan tu? Oh, sorry. Not really. You can build a cheap ITX also. Tengok contoh eh, contoh. Katakanlah untuk Intel eh, Intel 11 Gen. Intel 11 Gen, motherboard ITX paling murah adalah ASRock H510M ITX. Harga dia 400. Ni harga dia 400. Kalau korang beli motherboard size ATX ataupun micro ATX dengan harga 400 tu, korang takkan dapat Wi-Fi dan Bluetooth macam yang motherboard ITX tu bagi. Yes, kebiasaannya motherboard ITX dah datang dengan Wi-Fi dan Bluetooth. So in a way dah jimat kat situ. Okay. Yang buat ITX jadi mahal sebenarnya adalah power supply tu. Tapi, ada tapi tau. Tapi anda boleh guna case ITX yang tak guna power supply SFX. Ada je. Contohnya macam
Silverstone SG13. Shoebox punya case. Okay, Silverstone SG13. Case tu sangat murah. Kalau dekat Lazada sekarang, PC Bike jual 170 ke 160, tak ingat. Okay. Lepas tu ada je case-case lain macam NZXT H200 ke H210, tak ingat. Okay. Tu pun rasanya pakai ATS kot. So, sebenarnya pilihan untuk murah ke mahal tu di tangan masing-masing lah. Okay, bang, RTX 3080 cukup tak? Cukup. Tak ada masalah. Actually, kalau GPU tu bukan high tier, kalau bukan high tier maknanya dia pakai 2 pin je. Sorry, di sini ah, 2 pin. Dia pakai 2 pin 8 pin sahaja. 750 cukup. In fact, 650 pun cukup. Okay. Tapi nak selamat, 750 lah. Nak selamat. Bukan nak kata 650 tak selamat. Tapi kalau nak extra selamat, pakailah 750. Kita terlalu takut dengan power supply. Pendapat saya senang je. Kalau power supply anda tu memang jenis yang high quality, kurang sikit watt tu jangan risau sangat lah. Tak ada isu. Apa lagi yang tinggal lah? Ni dah. Top fan. Kejap. Okay, pasang balik lah ni. Kau tak payah pasang balik. Pasang balik lah. Kejap. Dia ada hard disk cage tau. Cuma tak pakai lah. Tapi biasanya dipasang sebab... salah pasang. Tak payahlah pasang. Biarlah. Biasanya dipasang sebab nak sorok kabel dalam ni. Kita boleh sorok kabel dalam ni. Kita bahas ni kemudian. Kalau yang 3 pin, kalau yang 3 pin, better pakai 750. Because kebiasaannya, kalau power supply anda 650 watt, dia tak boleh supply 3 pin pun. Okay, macam ni. Okay, mana kabel graphic card? Okay, macam ni. Okay, kabel graphic card, ada yang datang single macam ni. Ni daripada power supply, ni kepada graphic card. Macam SF750, dia datang dengan daisy chain. Daisy chain ni hanya recommended kalau anda punya connection adalah 8 tambah 6. Kalau 8 tambah 8, tak recommended untuk pakai daisy chain. Seeloknya, setiap pin tu satu kabel asing. Macam ni. This one. Okay, separate rail. Separate rail macam ni. 8 tambah 6 boleh pakai daisy. Okay. 8 tambah 8, better jangan. So, isu dengan 3 pin, 3 kali 8 pin, macam contohnya RTX 3080 yang high-end, macam Asus ROG ke, TUF ke, TUF pakai 8, 3 ke? Tak ingat. Okay, tak apalah, mana-manalah yang pakai 3 kali 8 pin tu. Isu dia, tak semua power supply yang bawah 600, yang bawah 750, ada 3 benda ni. Okay? Biasa ada 2 je. So, mungkin anda kena pakai 2 macam ni, satu lagi kena daisy. So, tak recommended. Okay? So, ringkasnya, if you have sampai 3 pin, 3 kali 8 pin, then better power supply tu 750 ke atas lah. Abang dulu join start production, tak pernah join production mana-mana. Tak tahu apa benda tu. Apa start production tu? Tak pernah tahu pun. Okay, kejap. Tengah loss. Apa lagi nak buat? Top fan nak buat tak top fan? Kejap. Okay lah, buat top fan lah. Berapa jam dah ni? Lamanya. Thank you for those who yang masih stay melayan aku, melayan saya, tak kisahlah. Okay, sekarang kita nak buat untuk top fan pula. Okey, sedikit idea kepada anda. Kita yang main PC ni, kebiasaannya kita akan pakai jual tau. Okay. So, jika anda jenis yang memang begitu, make sure selepas anda pasang barang-barang PC ni, setiap extra yang anda tak pakai tu masuk dalam kotak dia, bukannya kotak tempat lain. Nanti bila nak jual balik sakit. Nak cari balik skru dia mana, kabel dia mana, apa semua. Okay. So contoh macam kes Fan Lian Li ni, ada extra kabel tak pakai,
simpan dalam kotak dia, bukan simpan dalam kotak AIO ke apa ke lah. Itu kalau anda plan nak jual balik untuk memudahkan kerja. Tips beli GPU second, susahnya. Susah gila nak jawab soalan ni. Kalau GPU tu ada warranty lagi, rasa tak ada isu sangat kot. Tapi kalau jenis yang dah tak ada warranty, sebab itulah GPU ni bukan benda yang kita boleh test. Kan, bukannya kita boleh jumpa dia kat mana-mana, kita bawa PC, kita pasang, kan. Melainkan kalau kita COD kat rumah lah, kan. Kena make sure seller tu transparent lah kot. Okay, segala persoalan atau pertanyaan yang anda nak tahu, tanya seller tu dan make sure seller tu at least boleh jawab lah. Dia tak cover-cover. Dia start cover-cover, kita boleh rasa something wrong lah tu. Contohnya macam kad dia tu bekas mining, kan. Kita pun nampak memang kalau dia post kat group pun cerita pasal mining apa semua. Tiba-tiba bila dia jual graphic card, dia kata ini bukan mining card. So something wrong lah kat situ. Tu contoh, bukan nak menuduh siapa-siapa eh, ni contoh. Okay. Lepas tu tengok pada rupa graphic card tu lah. Kalau contoh graphic card tu dia kata baru, macam dia baru beli setahun apa semua kan. Tapi bergabuk tengok dunia, confirm mining. Sebab dia on sepanjang masa, confirm. Okay, so Allah, aku terlupa lagi nak masukkan kabel ni. Okay, so lagi satu lah, kalau contohnya graphic card tu dah tak ada warranty, sebaiknya nego dengan seller tu untuk dapat personal warranty sebulan ke apa ke, in case kalau something wrong. Okay, tapi kalau anda rasa tak selamat daripada awal, tak kisahlah seller tu boleh jawab macam mana pun, but you feel insecure, rasa macam tak boleh percaya, then better trust your gut, jangan belilah. Okay, mungkin ada hikmah di sebalik rasa tak sedap hati tu, mungkin memang seller tu tak jujur ke apa ke. So if you feel that way, better jangan proceed kepada deal tu. This is just based on my experience lah. Okay, kalau nak teruskan, silakan lah. Tak salah pun. Oops. Muka abang macam... Itulah, sama lah. Ramai yang kata sama. Betul lah. Mana kes? Mana skru tadi? Oh tu. Okay. Sekejap, ada soalan tadi. Tak nampak. Sekejap. Bang nak tanya, kalau nak upgrade CPU Ryzen dari 3rd gen kepada 5th gen, apa perlu saya buat, update latest BIOS ke? Okey, pertama sekali anda kena make sure dulu motherboard tu memang boleh support ke tak. Kalau memang motherboard tu ada BIOS update untuk support ke 5th gen, then boleh lah. Okay, kalau tak ada, tak boleh lah. Rasanya lah, tak sure lah, dah lama tak follow apa tu gen-gen ni. Cuba siapa-siapa yang tahu jawab, motherboard yang support 3rd gen boleh BIOS update ke? BIOS update ke kepada 5th gen? Rasa macam tak boleh. Rasa, tak tahulah. Rasa macam tak boleh. Ada lagi soalan tadi, sekejap. Aduh. AIO atau air cooling untuk ITX better? Okay, this is actually depends on case. Ada case yang dia terlalu rapat dengan apa tu? Side dia tu terlalu rapat dengan processor. So, kalau kita pakai fan tu akan choke. Kalau contohnya case tu pakai pakai tempered glass lah. So actually, yeah, depends on case. Boleh je ikut motherboard. Yes, ialah tu, rasa ikut motherboard tu. Ada motherboard yang support, ada yang tak support kot. Sebab contoh, kalau motherboard tu contohnya A320, AMD yang lama, yang low-end punya, tak sure ada BIOS update ke tak. Kalau B550 tu mungkin ada lah. Ataupun B550, itu confirm ada. Abang take away fusion boleh sumbat? Boleh. Kat tepi atau kat bawah. Bawah tak recommended, tepi lah. Okay, top dah pasang. Okay, controller untuk Lianli. So Lianli ni, reason kita beli set macam ni sebab kita nak dia punya controller dia. Okay, kalau kita beli single-single, kita tak dapat controller dia. So this is the controller. Okay, this is the controller. So controller ni kita akan pakai untuk connect semua fan. So kita ada daripada fan ni, daripada controller ni, kita ada USB 2.0, SATA. SATA ni kat mana? Sekejap, kat sini. Lepas tu, kepada fan dan RGB, yes.
Kalau sumbat tepi tak boleh nak show off RTX 70. Dah makan ubat belum? Ha? RTX 780 ni dah makan ubat belum? Saya nasihatkan makan ubat cepat eh. Dah lunch ni yang makan ubat. Kalau sumbat tepi tak boleh nak show off RTX 7080. Tak faham, tak faham sangat. Case ke? Kalau case Fusion. Kalau Fusion ah yalah memanglah tak boleh lah nak show off. Okay. So jap. Okay, so kena asingkan kabel-kabel fan ni kejap. Ha ni yang memeningkan ni. Kejap. Okay, ini satu. Lepas tu atas ada satu. Bawah. Bawah ada satu. Okay, tiga. So let's say atas ni nombor satu kejap ha. Okay, satu, dua, tiga. Okay, ni tiga. Ni belum cable management lagi eh. Cable management lagi sakit ni. Dia serabut. Cuba suggest case sandwich layout macam K555. Okay. Sandwich case ni sangat banyak. Susah juga nak recommend sebenarnya. Tapi kalau anda nak case sandwich yang yang murah dan support 3 slot GPU, boleh usha Geek A50S Upgraded Edition. Okay. Upgraded Edition ni sebab Geek A50S yang asal, dia tak ada, dia tak support 3 slot GPU. Yang baru ni dia support 3 slot GPU. Cuma ada sedikit isu dengan bukan isu lah sebenarnya. Bukan isu dengan case, tapi isu dengan riser-riser ni. Bila kita pakai sandwich case, isu kita riser cable tau. So, riser cable ni dulu tak ada isu. Dia start jadi isu bila keluar PCIe Gen 4. Bila motherboard dah support Gen 4, graphic card dah support Gen 4, tapi riser tak support Gen 4. Maka anda kena untuk sesetengah motherboard, actually semua kot, anda kena apa nama ni, pasang graphic card tu direct dulu, masuk BIOS, enable PCIe Gen 3 dulu, jangan bagi dia auto, okay? Bagi enable PCIe Gen 3 dulu, lepas tu baru boleh cucuk Ryzen dan baru boleh cucuk graphic card. So kat situ yang melecehkan lah sebenarnya. Leceh dia apa tau? Contoh korang buat BIOS update. Ada certain motherboard, lepas korang buat BIOS update, dia reset balik setting BIOS tu. Maknanya, setting PCIe Gen 3 yang korang dah buat sebelum ni, dia jadi auto balik. Menyebabkan, bila korang install, bila korang buat BIOS update, tengok-tengok nanti, bila start balik PC, tak ada display, black screen. Sebab itulah. Okay, sebab korang tak boleh, Sebab kena masuk balik BIOS dan enable balik Gen 3 punya PCIe tu. Pakai legal hard ke sini baru tak. Tak, ni bukan Lian, ini Ryujin. Galahad tu, itu satu lagi bill. Bill tu case tak sampai lagi, tak ada lagi case. Bang, kalau saya pakai 10400 dengan 1080 suka hati. Basically kat macam mana? Okeylah, contoh soalan lagi, contoh eh. Bang, saya pakai i7. Tapi saya punya GPU GT710 je, boleh ke? Boleh je, tak ada isu pun. Okey. Dia janji PC korang tu boleh guna. Kalau korang pakai i7 yang ada F, tapi korang tak ada GPU. Nak beli GPU tak mampu sebab tengah mahal gila. So janji PC tu nak hidup je. So korang pun belilah GPU paling murah yang ada, GT710 ke 1030 ke. Pakailah, tak ada masalah pun. Tak rosak pun PC tu. Cuma kalau orang tengok dia gelak sikit lah. Macam apa ni pakai i7 tapi pakai graphic card yang lopek macam ni. Duit korang. So tak payah nak layan sangat orang mulut-mulut yang lain tu. Sekejap. Ni apa? Oh ni splitter. Okay thank you splitter. Next. Ryujin punya controller. Yes. Okay sekejap.
PC fan saya pakai Molex je. RGB control ni saya tak faham lah tuan. Macam mana nak cakap eh? Kalau Molex, maknanya tak ada controller lah. Sekejap. Ada yang Molex yang ada controller? Tak sure lah pula. Sekejap. Apa aku nak buat ni? Dia ada controller ni kan? Ni apa ni? Oh, dia ada hub dia. Okay. Okay, kena pakai ni. Okay. Sorry ni first time pakai Ryujin, so tak tahu sangat dia punya hardware macam mana. So tak tahu nak jawab soalan tu macam mana. PC fan saya pakai Molex je, RGB control ni saya tak faham lah tuan. Tu tak faham sangat. Okay, macam ni, biasanya kalau fan RGB tu datang dengan connector Molex, dia akan ada controller sendiri. Macam ni lah, macam ni. Okay, dia ada controller sendiri. Atau dia boleh cucuk kat reset button. So bila korang tekan button reset tu, korang boleh tukar-tukar color. Basically macam tu lah. Biasanya kalau datang dengan Molex, dia tak ada kabel ARGB yang macam ni. Yang 3 pin, 4 pin ni tak ada. Ni 3 pin lah. Okay. Ni tak ada. Okay, kejap. Dah serabut lah ni. Mana satu kabel ni? Okay, tadi yang AIO punya mana eh? Okay, ni dengan ni, okay. Dia pakai micro USB. Lepas tu cucuk SATA. Lepas tu TechWare Fusion punya airflow okey kah? Actually okey je sebab case tu dia penuh dengan mesh kiri kanan atas bawah. Cuma dari segi okey kalau nak compare dengan case lain tu, itu kena buat testing lah sebab tak sure. Sekejap. RGB dia membenikan sikit ni. Dah confused lah. Sekejap. Ada kabel yang tertinggal tu. Sekejap. Macam tak cukup je kabel. Lah biar lu. Okay, ni boleh cucuk sini. Ya, dah lost. Kabel dah membeningkan ni. Sekejap. Okay, ni untuk fan, ni untuk RGB. Okay, so ni masuk sini. Okay, korang kalau tengok kat sini. Okay. Ni. RGB basically dia ada 3 tau. Sorry, 2. Satu yang 12 volt, satu yang 5 volt. Yang 5 volt yang ada 3 pin macam ni. Sekejap. Kamera tak fokus ni. Nampak? Bawa nampak je lah. Okay. This is 3 pin ataupun 2 plus 1 atau 1 plus 2 depends on how you look at it lah. Okay. Kalau dia yang 12 volt, dia 4 pin terus. Okay. So jangan tertukar lah. Actually tak boleh tukar-tukar pun, tak boleh masuk pun. So bila korang nak beli barang yang pasal ARGB ke RGB ke, check balik controller ataupun connector dekat motherboard tu macam mana. Ada motherboard lama-lama dia tak ada ARGB yang 3 pin ni, dia pakai 4 pin. So kena tengok dululah motherboard tu pakai yang mana. Macam tak cukup kabel. Kabel RGB nak ke motherboard tak ada. Tak apalah, janji PC hidup lu, biar lu. Okey. Ni dah settle kot. Yang ni nak cucuk dekat USB 2.0 juga. Okey, jap ah. Sebab tu kata cable management last kali. Sebab ni memeningkan ni. Tak cukup kabel untuk lampu Tomia. Kalau AIO pump connector sambung dengan SATA, adakah ada run? Yes. Kalau kita sambung kat SATA, dia dapat full power daripada motherboard. Power supply. Maka dia akan run full speed. Tak boleh nak control. Sama juga macam, kalau contohnya fan, dia ada PWM dengan Molex.
kalau kita cucuk PWM tu dekat motherboard, kita dapat control speed dia. Tapi kalau contohnya kita tak ada PWM port yang available dan kita ada PWM to Molex punya converter, so kita cucuk dekat power supply, fan kita akan run full speed sebab kita tak boleh control voltage. Samalah kes macam AIO ni. SATA, kejap. SATA, kena ada SATA pula. SATA cucuk dekat situ. So, SATA ada dua eh. Satu dekat sini. Pening nak manage kabel ni. Satu sini. Satu. Oh, satu sini. Buat sementara kita sumbat ni dulu. Sumbat dekat sini. Biar dulu. Patutnya dalam Lianli punya ni dia ada kabel RGB ni, kejap. Rasa macam barang dekat ROG ni tak cukup lah. Rasanya. Nanti kena check balik. Buat satu video time lapse. Okey, nanti. Tu nanti bila time yang malas nak buat live, nak akan buat time lapse. Nak buat apa tu ni? Okay, so yang ini RGB dia dekat sini. Confusing ah. Ruji ni, sekejap. Mana-mana connector dia confusing sikit. Macam tu je. Okay. Kalau macam tu, sekejap. Tengah confused ni sebenarnya ni, sekejap. Pasal dia punya RGB ni. Okay, mana RGB dia? Kat mana? Okay, cantik kat bawah. Benci tau bila nak pasang connector RGB ni. Macam tak masuk eh. Okay. Alright. Now kita install vertical supaya boleh install GPU pula. Lepas tu kita test boot je lah. Kalau menyala okay tu. Where is the vertical? Mana verticalizer tadi?
Ayuh, salah step ke? Sekejap. Wow, apparently I have tersilap lah. This is supposed to be ni eh, sekejap. Ah, tengok ni eh. Macam ada kesilapan dekat sini. Okay, korang tengok ni. Dia ada cangkuk tau kat sini. Sekejap, nampak tak? Sekejap eh. Dekat sini ada cangkuk tau. Cangkuk ni maknanya dia akan cangkuk kat sini. Tapi motherboard dah ada. So, ish, macam mana nak buat ni? Mana kena cabut riser ni dulu lah. Allah. Yes, dia kena lalu air shield. Oh, pisang. Oh, pisang. Oh, pisang. Pisang, betik. Sekejap, try. Hopefully boleh. Hopefully boleh. Sekejap. Ya, cangkuk dekat tepi air shield tu. Ha-ha. Sekejap. Macam tak boleh ni. Kita try. Eh, macam boleh je. Boleh kot. Kena tekan IO ni sikit lah. Customer nampak. Tak apa, dah boleh dah tu. Tak rosak apa-apa pun. Boleh. Tu. Just nice. Dah boleh. Dah. Sebab tepi ni ada space sikit, so tak ada masalah. Boleh. So, tak payah buka motherboard eh. Jangan risau, tak payah buka. Tenang. Okay. So riser, Allah sangkut pula. Sekejap. Okay, riser. Nak buka dulu. Ni pun tak sure lagi ni. Adakah riser ni boleh pasang terus kat graphic card ataupun tak? Tak apa, kita try dulu. Then, tengok macam mana. Sebab itulah tak tahu riser ni 4.0 atau 3.0. Owner ada tak owner? Kalau mana ada, tolong bagi tahu sikit. Riser ni 3.0 ke 4.0? Atau tak tahu langsung yang mana satu? Okay, tak apa. Ini sudah settle kat situ. Itu install fan pula. Berkicap kat ni. Panas. Box V2 4.0. Tak ada box salahnya. So tak tahu. Dia bagi macam ni je, dia tak bagi box. Tak apalah, biar. Benda kecil je kalau tak boleh run pun. Nanti buka lah wala grafik kad tu. Ada grafik kad kecil untuk senang kerja. Ah, damn it. Tak muat lagi nak masuk. Eh, top fan ni usahkan aku betul lah. Buka boleh. Ribbon O tu. Tengok macam mana ni. Tak apa, biar lu. Tak apa. Kalau 3.0 rasanya tak apalah, biar lu. Nantilah bila dah on kan baru kita tengok nanti. Oops. Top fan last kali. Ya itulah. Top fan last kali betulnya. Tak apa, saja buat kesilapan ni supaya korang pun boleh belajar. Konon-kononnya lah. Ish. Macam biasa, install fan sekadar 2 skru je. Nanti bila dah lock semua, baru kita habiskan semua skru ni. Dah lepas boot, baru pasang. Ah, yes. Tu betul juga.
Okay. So at least nampak macam almost complete. So tinggal nak install graphic card je. Lepas tu kita boleh test boot. Cable management, kejap. Kita kena test boot dulu. Okay, presenting. Yeah. Sekejap. Sebab dalam build mana-mana pun, graphic card adalah main actor lah. Oh, seal lagi ni. Dia tak buka lagi. So, owner, saya minta izin untuk rasmikan pembukaan kotak ini. Okay. Oh, sorry. Fadli. Fadil, Fadil, sorry. Fadli, Fadil. Aku lupa. Tak nampak. Sorry, sorry, sorry. Kejap. Sebab kau lama je aku tunggu kau, tak ada respon apa-apa pun. Mana button start? Tak tahu. Sekejap. Tengok sikit. Barang dah sampai eh. Sekejap. Kejap. Korang kejap eh. Alo, alo, sorry, sorry. Dia kat bawah ke? Betul tak? Oh, kotak tadi ke? Ada satu kotak tadi. Tak tahu lah JDX ke apa. Ada kotak ah. Aku tak tahu aku beli apa dalam tu. Dia ada tulis, dia ada tulis racun tag ke apa kat atas tu? Yang tu ke? Ah, dah sampai dah, dah sampai dah. Okey, jagilah setting ni aku pasang tu. Alright, right. Okay guys, sorry iklan. Okay, jom kita tengok sikit unboxing graphic card Zotac ni. Steam bau. Oh, dia tak bagi, dia tak letak dalam anti-static bag eh. Kebiasaannya anti-static. Atau ni pun mungkin anti-static lah kot. Ah, yalah. Conductive grade. Yalah kot. This is RTX 3080 Zotac Gaming Trinity White. Okay. So, plastik kita biar dulu, jangan cabut dulu. Okay, so sekarang kita akan pasang. Tapi sebelum kita pasang graphic card, ada satu kabel streamer kita kena pasang. Sebab takut nanti tak muat. So, where is that cable? Yeah. This one. Jap. Okay. Eh, kotak ni tepilah. Sekejap. Rasanya kabel management tak sempat tunjuk korang lah. Tak done lah. Nantilah, dah siapkan baru tunjuk gambar je lah kot. Sebab banyak benda nak kena buat ni sebelum kabel management ni. Nanti mungkin boleh buat satu video untuk kabel management sahaja kot. Tengok macam mana nanti. Alright. Now, kita pasang graphic card. Sekejap. Wih, alamak, belanggang ada Eugene lah. So, kena alihkan dia ke bawah sikit. Dia belanggar.
So ni kena cabut. Dia berlanggar dengan water block tu. So kena cabut dulu riser ni. Tapi kalau cabut, kejap-jap. Eh, sorry, terbalik. Sekejap, lepas tak? Eh, lepas. Tadi kenapa tak lepas? Lepas. Sorry. Lepas. Ngam-ngam lah tapi. Kenapa dia tak lock? Eh, dia tak ada bunyi lock ah. Sekali. Ui, beratnya graphic card ni. Okey, bawa lock. Alright. Okey. 3080 ni sekarang berapa harga? 6 eh? Tak tahu market price sekarang berapa. Dia berubah-ubah sakit hati tengok. Okey. Alright. So. Oh, tak boleh-boleh. Camera management tak boleh buat sekarang eh. Kena buat next time. Pening tengok eh. 7K sekarang eh. Wow, okey. Adalah impian nak buat white bill ni tapi tah. Impian tinggal impian je lah. So kita pasang untuk orang tu okey lah tu. Mana kabel ni? Okey. Wow, sempit gak. Tengok sikit. Ya. Yeah. Sempit kan ni? Oh, sangkut lagi. Katalah aku kena buka lagi fan ni. Sangkut kat mana ni? Okay. Betul lah, memang kena install top ni lah sekali lah. Menyampah aku. Ada kabel dia bersilang. Oops. Pasang tuan dapat rasmi dulu. Yap, dapat rasmi dulu hardware mahal ni kan. Cantik lah. Okay. Allah. Okay, so at least dah pasang. Kenapa tak kenapa tak muat ni? Depan sikit. Okay. Lepas tu, astaghfirullah beratnya. Okey, kau pun dah. Okey, lepas ni dah tak solat lagi ni. Sekejap ya. So kabel GPU tadi kena sambung dekat sini. Nantilah kabel management petang sikit atau malam sikit lah kot. Tunjuk gambar terus. Lepas ni nak kena ambil anak pula. Adeh.
Okay, where's the cable? Okay. Ni contoh yang diperkatakan tadi eh. Grafik kad ni dia perlu 8 kali 2 pin. 8 pin kali 2 sorry, 8 pin kali 2. Tapi kita tak akan pakai daisy chain. Kita pakai separate cable. So ni satu cable, ni satu lagi cable. Walaupun sebenarnya kita boleh daisy chain, tapi sangat-sangat tak digalakkan. Okay. Kita boleh pakai macam tu kalau grafik kad tu 8 plus 6. Okay. 8 plus 6 memang tak pakai banyak power. Tapi kalau 8 plus 8 better don't. Okay, jap. RGB dia tak boleh pasang lagi ni. Dah lost meh ni. Mana kabel fan dia? Kabel fan dia kat sini. Nah, dah bersimpan siul kabel dia. Okay. Kabel fan cucuk dekat. Mana nak cucuk lah? Bawah dia. Okay, bawah dia. Cucuk bawah lah. Nantilah baru kita manage. Nampak? Bila grafik kad dah masuk, korang tak ada space tau. Susah. Okay, lepas tu... RGB 3 semua dah masuk ke belum eh? Sekejap. Ni RGB. Ni dari mana? Ni daripada Lian Li. Ya Ryujin punya ni, macam mana kabel dia? Ah, stress. Jom. Ryujin, okey. Ryujin ni. Jap, apa yang saya buat ni? Oh, ni kabel GPU tadi. Kejap. Okay, kabel apa tu? Daripada streamer tadi. Oh, streamer tak sambung ni. Jap. Ah. Mana streamer? Mana streamer? Ni kabel streamer satu. Satu lagi. Satu lagi. Ini. Tapi sebab streamer ni dia tak ada port nak sambung, so kita daisy chainkan dia. Lepas tu nak cucuk controller dah tak ada space. Kejap. Dia bagi apa ni? Wow, apa ni? Baru tahu ada benda ni. Okay, tak apa. So dekat sini nanti ada. Lama. Kenapa lain lah? Streamer ni lain lah dengan yang pernah install sebelum ni. Streamer ni yang lama ke atau yang baru, antara dua? Dia lain sikit. Allah, aku dah serabut dah. Biar lu. Streamer ni dah serabut dah. Kejap. Rasanya kena buka satu lagi connector Lian Li ni. Dia punya controller dia tu. Sekejap. Berapa keras modal? Sorry lah, tak tahu lah.
Wah, tak buka lagi. Tapi ni nanti tak muat USB 2.0. Isu dia sekarang ni, streamer ni nak bagi dia sync RGB dia dengan yang lain-lain. So, kejap. Mana? Tadi dia bagi apa? Begini. Cak. Kalau dia bagi ni. Ni cucuk dekat sini. Tapi ni tak sync lah pula kan. Guna splitter connect dari control. Daripada controller tak ada splitter yang ni. Splitter yang sama macam fan dia ni. Dia bukan splitter RGB. Dia ada connector dia. So dekat controller tak ada space. Kalau pakai controller lagi satu, isu dia USB 2.0 motherboard dah habis. Dah tak ada port. Memang standard motherboard datang dengan dua port ya USB ni. So tak apa, kita try bagi dia menyala dululah. Yang penting menyala dulu. Color-color tu nanti kita set up. Ni pun dah pukul apa ni? 3:30 ni nak mayang. Sekejap, ha? Okay. Belasah lah cucuk lu. Okay. Wow. Disaster betul. Ni belum manage lagi, so let lu. Belum manage lagi ni. Cuma yang kurang faham daripada Ryujin ni, dia punya ARGB dia nak control macam mana. Nantilah kena Google kejap kot. Tapi setakat yang tengah pasang ni tak faham sangat. So nantilah biar lu. Rasa simpan je lah. Sekejap, eh. Tapi kejap. Sampai ke tak? Nak test boleh. Isu dia nak ke display tak sampai. Kejap. Tak ada kabel HDMI panjang. Sekejap, eh. Wow, bersepah-sepah. Okay, sekejap. Kena resisten lah buat benda ni. Okay, sekejap. Ada satu kabel HDMI kat sini. Tapi tak tahu cukup panjang ke tak. Untuk test. Sekejap ya, korang. Itulah, kena beli portable monitor ataupun monitor yang memang guna untuk benda-benda macam ni lah. Tapi nak space lah, nak simpan nanti. Isu dia. Okay, sekejap tarik meja. Bismillah. Tarik meja pelan-pelan. Apa dekat bawah? Tarik meja pelan-pelan. Okay, nanti aku tukar arah kamera sekejap, ha? Tak sampai kat ni. HDMI mana? HDMI. Okay. Power plug situ. Moment of truth. Bismillah. Sekejap. Oh, phone hang lagi eh? Sekejap. Panas phone ni.
Okay, phone hang pula. Okay, lain sekali. Nak pergi ke webcam dah jauh dah. So, biar lalu webcam tu. Error starting video. Sekejap ya. Alah korang, tak tahulah ada problem phone. Dah panas kot. So, pakai webcam je lah. Sekejap ya. Nanti aku tarik webcam tu. Sekejap. Yeah, busy busy je. Yeah. Okay. ROG ni terbalik. Alamak. Boleh betul kan Raji ni kan? Okay, sekejap. Okay, sekarang nak ambil apa tu? Tapi susah lah webcam tak sampai lah. Pakai phone lah, pakai phone je, sekejap. Okay, sekejap lah guys, sekejap. Ha, okay. So, moment of truth. At least kat situ kita dah nampak yang terbalik. Okay, jap. Sebab ni lagi penting, sekarang aku besarkan ni. Okay, jap. Terbalik. Ah, okay, this one. Okay, so terbalik. Okay, tak apalah, kita test dulu. Bismillah. Lampu belakang fan tak ada. Sekejap, display. Display tak ada. So, ada kemungkinan sebab riser. Okay, ada kemungkinan, tak tahu lagi. Eh, ada. Ada, ada, ada. New CPU install, please enter setup to config. Alamak, tak sambung keyboard lah pula. Tapi tak apalah, at least we know that now. This system is functioning. So, ada display kat situ. Alright. So, kita... Kabel tak kemas lagi. Tapi, kalau tengok setakat ni, macam dah okay lah kot depan ni. Cuma tulisan AIO tu kena terbalikkan lah. Okay. So, kalau korang perasan dekat sini, GPU fan dia tak function. Bukan tak function, dia tak pusing. Tu benda normal. Sebab, bila kita start... Shutdown. Okay, bila kita shutdown, kita start balik, dia pusing. Maknanya okay. Tapi at one moment, dia akan stop. Korang tengok eh. Okay, cepat stop. Tak nak pula dia stop. Tak apalah, biar lu. Okay. So, kalau kita tengok at least kat sini, connection semua ada. Kecuali dekat unifan belakang ni, lampu tak menyala. So, mungkin dia loose kat mana-mana lah ni. RGB dia loose ni. Tapi, grafik card jalan, tu fan dia berhenti. Okay. So, kepada siapa yang tak biasa tengok fenomena ni, sebenarnya normal. Because, grafik card sekarang, dia punya fan memang akan berhenti bila kita tak buat, kita tak gunakan dia. So, bila kita tak pakai dia untuk main game ke apa-apa application yang guna grafik card ke apa ke, fan dia akan stop. Sama juga dengan power supply. Tengok power supply ni. Nampak? So, power supply dia tak berpusing. Fan dia. Sebab dia under load. Kalau dia full load, dia akan start pusing lah. Bila kita dah start main game ke, kita render ke, atau apa-apa application yang banyak pakai voltage, maka dia akan berpusing.
So now my next task will be completing this build, install Windows apa semua dengan manage kabel yang haram jadah ni. Oh, jap. Kenapa fan lagi satu? Oh, ya Allah. AIO fan terbalik. Okay. Ni betul, atas betul, yang bawah salah. Bawah ni salah. Okay, nanti kena buka balik. Tak perasan. Okay, so rasanya tu je lah kot. Okay, kejap. Kecilkan balik ni. Okay, tak. Dah penat dah sebenarnya ni. Penat agak ni buat benda ni. Sekejap eh. How do I make this small? Sekejap eh. Macam nak kecilkan display ni? Eh? Sekejap, what happened? What happened? What happened? Oh, okay, betul lah. Ni yang patut dikecilkan. Okay, so guys, rasanya cukup sekadar tu untuk hari ni. Penat dah ni. Nak relax jap, minum apa semua, lepas tu baru sambung kemas lah. Tengok ni, sepa-sepa ni. Ha, korang tengok, korang tengok. Okay. So for those who are interested, ni PC yang tengah pakai kat rumah sekarang. Ni satu kecil ni. Okay, ni APU punya sistem. Tu satu lagi. Yang tengah stream ni guna PC ni lah. Okay, casing NR200 kecil. Okay, ha, tu pakai webcam Sentinel Tech Gear. Murah je, RM89 je punya webcam tu. Tak tahu lah korang nampak tu lawa ke tak. Okay, so that's it lah. So guys, thank you so much for joining this live session. Hopefully dengan video ni anda dapat something yang bermanfaat lah daripada sesi building kita tadi. So insyaAllah kalau ada rezeki nanti akan ada video untuk next build pula. Memang ada satu pun ini, yang ni punya setup. Okay, tengah tunggu proses sampai. Okay, so nanti bila sampai kan boleh buat lagi lah next. Pasang panel bang, nak tengok panel yang mana? Kaca? Sekejap. Sekejap, kena mount balik kat tripod. Sekejap eh. Besarkan je lah yang ni kan, bagi nampak besar lagi. Sekejap. Okay. Kabel malam ni, yes, tak larat dia ni. Nah. So kalau pasang, oops, sorry. So kalau pasang kaca. Alright. Dan panel kaca je lah. Atas tak payahlah kot. Dan stiker tak cabut lagi tau. Ni ada lagi stiker ni. Dalam luar tak cabut lagi. Atas pun tak pasang lagi panel. Biar lu. Fuh, relax lu. Kemas balik benda-benda ni semua. Dan baru kita baru sambung manage kabel lah kot. Okay guys, thank you so much again for joining. Nanti insyaAllah kita jumpa lagi lah next time punya live build. Apa-apa pun nanti saya akan siapkan PC ni, manage kabel elok, lepas tu photoshoot. Bagi lawa pun semua supaya korang pun akan terkesima lah tengok. Okay, alright. So, itu sajalah untuk sesi build kali ni. Again, thank you dan semoga anda dapat manfaat lah daripada video ni. Video ni nanti akan upload kat YouTube walaupun agak panjang. Berapa jam dah video ni? 2 jam 57 minit. Tengoklah nanti kalau rajin nak edit, potong-potong sikit ke apa ke. Okay, so alright. Itu saja. Take care semua. Bye-bye. Mana nak end live? Oh, sini. Okay.